Uh, Datuk Dr. Daniel Dan Datuk Dr. Daniel ni Semua dia maklumlah uh. Beliau merupakan uh, Saya mula kenal uh, Dr. Daniel ni melalui satu tulisan buku beliau Iaitu Quran Scientific Dan malah saya juga Dapat uh, tahu kenalan saya Dia kata antara benda yang Dia masuk Islam Dia tertarik bila dia baca buku tu Ketika dia masih lagi non-Muslim Dan buku tu saya kira tahun 2000 15 ke doktor tak silap memang awal waktu saya tengah tengah belajar lagi dan doktor juga antara penulis buku tentang salah faham menjawab salah faham terhadap agama Islam dan sebagainya dan beliau antara yang aktif dalam mendepani isu-isu melibatkan salah faham dan juga isu-isu berkaitan dengan masyarakat non-muslim jadi soalan pertama saya adalah kepada Dr Dania adalah bagaimana kita nak rasa adanya nilai tanggungjawab kita kepada non-muslim bila sebut tanggungjawab dan juga hak biasanya kita akan terbayang soal dakwah kepada mereka. Jadi soalnya bagaimana kita nak cetuskan rasa kebertanggungjawaban kita itu terhadap mereka dalam mendepani dalam isu-isu membawa dakwah kepada mereka. Sediakan. Terima kasih Ustaz Ahmad Ikram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Setara moderator, sahabat-sahabat, div panel forum Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati lagi dimuliakan Ia mesti berbalik kepada kefahaman Knowledge Dan kefahaman kita mesti merujuk kepada sumber-sumber otentik -sumber Sumber-sumber yang muktabar pastinya merujuk kepada al-Quran dan juga as-sunnah. Dari kefahaman itulah lahir rasa bertanggungjawab. Rasa bertanggungjawab lahirnya daripada ilmu dan kefahaman yang disuluh oleh al-Quran dan juga as-sunnah. Disokong pula mungkin oleh keluarga, berteraskan ibu bapa yang memberikan peringatan demi peringatan juga disuluh oleh Al-Quran dan juga As-Sunnah sehingga akhirnya terkesannya itu lebih mendalam dan melahirkan suatu semangat yang berkobar-kobar untuk melaksanakan tanggungjawab terhadap non-Muslim. Antara tanggungjawab yang besar merujuk kepada Al-Quran ialah sebagaimana yang Allah firmankan dalam surah nomor 41 surah Fussilat ayat nomor 33 Allah azza wajalla berfirman wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin Siapa yang lebih baik perkataannya daripada manusia yang mengajak orang kepada Allah Ini nak melahirkan rasa tanggungjawab disuluh oleh wahyu wahyu diturunkan untuk mengajar kita tentang cara hidup dan sistem hidup dan juga mendidik kita tentang tanggungjawab kita terhadap yang bukan muslim ini antara tugas yang besar iaitu untuk menyampaikan kebenaran sekaligus mengajak manusia bukan kepada saya bukan kepada parti bukan kepada kelompok tetapi kepada pencipta segala, yakni Allah. Itu tugas besar kita. Non-Muslim mendekati kita, akhirnya kita nak memperkenalkannya kepada penciptanya dan pencipta segala, yaitu Allah. Sehingga Allah mengatakan, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا Siapa yang lebih baik perkataannya? Yang tersirat ialah ini yang terbaik. Yang terbaik itu siapa dia yang mengajak manusia kepada Allah. Mengajak manusia kepada Allah artinya dia kenal Allah sebagai Tuhannya. Dia hendak mengabdikan diri kepada Allah. Nak ikut syariat Allah. Nak jaga apa yang Allah suruh. Nak meninggalkan apa yang Allah larang. Itu berkait dengan Allah, Allah, Allah. Tapi ia tidak boleh berhenti di situ. Tanggungjawab yang kedua ialah Wa'amila soliha dia sendiri di samping mengajak orang kepada Allah, dia sendiri beramal soleh. Dan yang ketiga, waqala innani minal muslimin. Dia berkata, I am a muslim. Dia berbangga dengan keislaman dia. Ini antara tanggungjawabnya. Sehingga dia mengatakan, aku ini orang Islam. Bangga di sini bukan kebanggaan yang salah. Kebanggaan dalam bentuk dia rasa Alhamdulillah Thank you Allah, terima kasih Allah, aku orang Islam. Alhamdulillah, aku orang Islam. Tiga ini besar maknanya dalam konteks menjawab soalan ustaz tadi. Sehingga Asyik Syed Hawa dalam kitab tafsir beliau bernama Al-Asas Fi Tafsir menukilkan kenyataan Imam Hasan Al-Basri berhubung ayat ini. Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala telah berkata, inilah dia wali Allah. Kita ingat wali Allah terbang pergi Mekah tak naik kapal terbang. Kata Imam Hasan Al-Basri, this is the real wali Allah. Inilah wali Allah. Inilah makhluk pilihan Allah. Inilah khalifah Allah. Berbagai pujian disebutkan oleh Imam Hasan Al-Basri sebagaimana dinukilkan dalam kitab Al-Asas Fi Tafsir. Artinya ini manusia pilihan betul dan ia berkait dengan seruan kita kepada non-Muslim, terutama terhadap non-Muslim untuk mengajak mereka kepada Allah. Dan bukan sekadar mengajak, kita sendiri beramal. Lantas bila kita mengajak dia kepada kebenaran, dia tengok perangai kita. Perangai seorang yang beramal. Dan bila kita mengatakan, I am a Muslim, dia tabi hormat. Oh, you Muslim, oh, you punya amal, you punya akhlak, cukup special. Ada orang ustaz, dia mengajak orang kepada Allah. Tapi perangai dia jauh daripada Allah. Dia mengajak orang kepada kebaikan. Tapi maaf tak, perangainya jebon. Kita enggak mau demikian. Tiba-tiba, ustaz ketika nak mengajak orang kepada Allah, jangan lupa, Tanggungjawab yang berikutnya menyusulinya ialah menjawab pertanyaan metodologi. The how question comes in. Bagaimana nak mengajak pada Allah? Tarik kola kah? Mari kepada Allah. Tarik rambut kah? Come to Allah. Tidak. Tidak begitu. Lagi sekali Al-Quran mendidik kita. Lagi sekali Al-Quran menyuluh kita tentang bagaimana nak ajak kepada Allah. Dengan cara membakar Bible? Dengan cara membakar Taurat? Talmud Tapi jika disuluh oleh Al-Quran dia bukan begitu caranya. Allah berikan jawapan. Dalam surah nombor 12, surah Yusuf ayat 108. Allah Azza wa Jalla berfirman Qul hadhihi sabili Say oh Muhammad this is my way Allah ajar Nabi alaihi salatu wasalam untuk beritahu pada umat tentang his way sabili Qul hadhihi sabili Yusuf 108 Katakan Muhammad ini jalanku Waduh ini benda besar. Tanggungjawab ini besar. Jalan Nabi. Kita nak ikut Nabi. Tapi, apa itu jalan Nabi? Maka ini jalanku. Beritahu mereka. Apa dia? Ada'u ilallah ala basirah. Jalanku ialah aku mengajak manusia kepada Allah. Ayat awal tadi pun mengajak manusia kepada Allah. Tapi sekarang ada tambahan ada umu ilallah aku mengajak manusia menyuruh manusia kepada Allah dengan satu tambahan klosal tambahan dalam ayat ini iaitu tambahannya ala basirah nak mengajak orang kepada Allah ala basirah ini cara nabi alaihi salatu wasalam ala basirah boleh kita buka kitab tafsir tafsir ibnu kathir dan sebagainya kita nampak Para ulama mengatakan ala basirah. Contohnya Imam Ibn Kasir mengatakan ala basirah artinya dengan hujah yang jelas. Sama ada hujah syar'i ataupun hujah rasional. Tadi ustaz sebut tentang Quran dan sains. Ya, itu cara rasional. Kadang-kadang orang non-muslim dia saintis. Dia minat kepada sains, teknologi. Kita nak bincang tentang pendidikan agama dia tak berminat nak bincang panjang ayat Quran, adab-adab uh, tafsir Quran, dia lagi tak berminat. Dia berminat dengan sains. Kita kaitkan sains dengan Al-Quran. Tenganga mulut dia. Tenganga mata dia. Terbuka mata dia. Dan ini mungkin pintu gerbang untuk dia nak kenal lebih mendalam tentang Islam. Ala basirah. Bukan dengan maki hamun. Bukan dengan kutuk-kutuk dia di internet. Maki hamun dia. That's not the way. That's maybe our way, but not the prophet's way. Peace and blessing be upon him. Nak berdakwah cara kita ke cara Nabi? Cara Nabi. Nah, jika cara Nabi, rojok surah Yusuf, ayat 108, Ad'u Allah ala basirah. Kemudian Allah suruh Nabi, Allah suruh Nabi baca. Ana wa mani Ini jalan ana, jalan ku, kata Nabi. Wa mani Dan orang yang ikut aku. Maka inilah jalan yang yang kita kena ikut dan sebagai penutup kalau kita nak ikut nabi pastinya jangan lupa hari ini ada satu benda yang umat semakin lupa padahal dia penting tanggungjawab penting akhlak kadang kala kita berdakwah ini suara tak begitu banyak tapi dengan akhlak yang baik non muslim terpikat cara kita bercakap cara kita tolong dia dengar masalah dia Walaupun dia bercakap bahasa yang mungkin menyakitkan hati kita, kita sabar, kita lunak dengan dia, akhlak. Dan penutupnya, jangan lupa, tentang akhlak ini, Nabi SAW bersabda, Innama bu'istu liutammima solihal akhlak. Hadis ini riwayat Ahmad. Saya angkat hadis ini sebab hadis ini riwayat Imam Ahmad yang berkata Syekh Arnaud, hadis ini soheh. Sebab dia soleh saya angkat. Aku diutuskan untuk solihal akhlak. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak mulia. Berdakwah tanpa akhlak. Rosakkan lebih banyak daripada kebaikan. Ini antara tanggungjawab. InsyaAllah. Terima kasih Ustaz. Baik, terima kasih kepada Dr. Datuk, Dr. Daniel Zainal Abidin. Yang mana uh, Datuk menerangkan Antara perkara untuk menimbulkan perasaan ataupun rasa bertanggungjawab dalam dakwah ini adalah perlu kembali kepada bagaimana yang diajarkan oleh Nabi SAW Dan juga merasai bagaimana baginda Nabi SAW berdepani dalam orang kata mehnah dalam urusan dakwah Nabi SAW Dan malah kalau kita tengok antara sunnah Nabi SAW yang paling konsisten Bermula dari baginda mendapat wahyu sehinggalah baginda diwafat Sepanjang hidup baginda itu adalah tidak terlepas dalam urusan dakwah. Yang ini antaranya memperkenalkan bawa manusia kepada kebenaran. Baik, seterusnya soalan saya kepada Ustaz Ahmad Fawaz. Yang ini oleh kerana kepakaran beliau adalah isu fekah kontemporari. Saya banyak membaca buku-buku Ustaz. Terutama dalam uh, isu kontemporari melibatkan medik dan sebagainya. Dan ada satu perkara Ustaz bila kita bercakap tentang berinteraksi dengan non-Muslim dan juga kita berbincang tentang bagaimana kita bersama dengan mereka dan dia akan ada terlibat dengan hukum yang banyak Antara perkara-perkara yang kita telah uh, lihat pada pembentangan pada peringkat awal tadi ada satu benda yang uh, mungkin ramai juga di kalangan kita ni tak berapa nak jelas tentang satu perkara yang bila dia melibat pergaulan dengan non-Muslim yang mana dia perlu ada garis uh, pemutus atau pemisah iaitu antara isu tashabuh Yang ini, seperti mana sabda Nabi SAW Man <taz> bi kaumin fahuwa minhum. Bila kita baca, dia, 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 tengok pada hadis ni, bila Nabi SAW menyebut siapa yang menyerupai satu kaum, maka mereka itu ada tergolong dari kaum tersebut. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi macam mana kita nak memahami apakah sebenarnya interaksi hadis ini dan bagaimana kita nak jaga antara hubungan ataupun orang kata garis-garis pemisah kita dalam berinteraksi dengan non Muslim. Kadang-kadang bila kita orang kata macam tadi Ustaz sebut, janganlah sampai sambut Christmas itu sampai pakai baju Santa Claus. Mungkin ada isu-isu tasyabuh yang Ustaz mahu terangkan. Jadi saya ingin uh, Ustaz terangkan secara terperinci apakah itu tasyabuh dan juga apakah garis-garis pemisah kita dalam berinteraksi di atas panduan tasyabuh itu. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan moderator, tuan tuan guru saya, Dr. Daniel, Dr. Tuan dan semua asatizah dan muslimin muslimat dan tetamu. Uh, isu itu memang isu yang besar. Uh, tetapi kalau kita melihat kepada kerangka sebuah negara, sebuah tamadun sudah tentu kita terkesan dan memberi kesan. Uh, dalam psikologi disebut illam yakun muathiran yata'athar. Kalau kita tak influence orang, orang influence kita tetapi kita sudah mengetahui bahawa syariah ini dia tidak akan mengharamkan satu perkara melainkan mendatangkan kemudaratan kepada akidah, kepada akal, kepada minda, kepada harta dan maruah kehormatan. Dan dia akan memberi uh, ruang kepada kita untuk menerima apa-apa jenis kebaikan walaupun daripada orang bukan Islam. Dan itu yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya hadis itu bukan di atas umumnya. Dia yang disebut tashabuh itu yang mengangkat syiar Itu yang dihuraikan oleh ulama Kalau kita baca kitab Jawi dulu Pakai tai pun tak boleh Sebab dulu masa tu, Tai ini syiar Kalau kita baca fatwa Hasan Banar Rahimullah Sangat syadid Kalau kita jadi Siapa yang pergi jadi warga negara Britain pun Boleh dianggap murtad Jadi Benda-benda sedemikian Tashabuh ini dia mempunyai madlul Ataupun meaning yang membawa kepada Uh, Syiar mereka Yang bersifat akidah Adapun kita mengambil Tashabuh yang baik daripada mereka Itu dinamakan sebagai iktibas Dan Dr. Qardawi Mengarang satu kitab yang sangat Baik dibaca, saya pun tadi dengar Datuk Mufti sebut ada penubuhan uh, Markah Qardawi insyaAllah oleh Kolej Islam uh, Perlis uh, Sangat baik Iaitu Thaqafatuna bainal Fitah Wan Rilaq di mana dia meletakkan syarat-syarat iqtibas. Maknanya iqtibas ni nampak macam tashabuh Tashabuh ni memang kita menyerupai syiar mereka. Macam pakai salib, ya. Itu syiar mereka. Uh, kalau tudung, tudung dia bukan syiar, tudung dia obligation. Sebab kita hanya pakai di luar. Di rumah tak pakai. Jadi dia bukan syiar. Uh, salib syiar di rumah kita pakai, <laughs> di luar kita pakai. Dia menunjukkan tetapi Uh, tasyabbuh yang diharamkan ini apabila kita membawa syiar, -syiar agama lain. Agama lain pun tidak akan bawa syiar kita. Ini yang dinamakan sebagai Yahtiramul muqaddasat, menghormati kesucian agama yang lain. Sebab tu dari sudut hadis ini, saya kita bimbang takut nanti tak boleh ambil langsung daripada orang bukan Islam. Sedangkan kalau kita baca undang-undang syariah sendiri, sebahagian daripadanya undang-undang jahiliah. Nikah kahwin kita ni sebenarnya dah ada di zaman sebelum Islam dan kita endorse saja dan al imam syatibi rahimahullah di dalam kitabnya al muwafaqat apabila membicarakan tentang ulumul arabiyah dia menyebutkan ulum ulum jahiliyah yang diislamisasikan ayat ini yang kita kenamakan proses islamisasi misalnya kita enactment kita ada akta sebahnya datang daripada british ada yang patuh kepada syariah kita tidak perlu lagi untuk memperbetulkan ada yang bercanggah kita islamisasikan Jadi tashabuh ini hanya difokuskan kepada perkara yang Yumathil, represent syiar Adapun yang lain kita disebutkan dalam hadis walaupun dikatakan daif Al-hikmatu dhalatul mu'min, hadis trimidhi Dan itu yang diwarik daripada Sayyidina Ali Ta'allamu walau min aidil musyrikin dan ini yang di di dibawa dalam hadarah Islamiah kita ambil ilmu daripada Yunani, ilmu daripada itu dipanggil keterbukaan. Ini yang menjadikan kita ini relevan dan sustain. Karena kita ada yang terbuka, ada yang tertutup. Yang menjadikan kita boleh ambil daripada orang dan Rasulullah melaksanakan konsep tersebut dalam peperangan, dalam benda duniawi. Perang Khandaq datang daripada Parsi. Maka tasyabu ini hanya melibatkan soal akidah dan syiar. Dan dia akan sebahagian yang berubah mengikut zaman. Macam Thai dulu, ulama-ulama pondok kita tak bagi pakai tie yang satu lagi yang Saya tak pernah pakai tu. Tie pakai lah. Tapi oh. saya saling semua orang tak pakai tie dah. Dia, dia narrative baru. Saya pun dah lama takut pakai terjerok pihak kan. Tapi point dia kalau kita baca kita kita lama mereka mengharamkan di tashabbuh. Tapi sekarang ini zaman kita dah terbuka. Dia bukan lagi syiar mereka. Jadi kalau orang pakai pun tak ada masalah. Macam topi dulu. Topi kalau ustaz pakai Allah dulu tak siqah. Sekarang ni, ustaz-ustaz kena pakai lah. Kalau kita nak pergi mancing, kena pakai topi. Kan? Takkan tak pakai benda yang lain. Jadi, ada benda-benda yang sudah berubah mengikut zaman. Itu yang pentingnya fatwa. Sebab fatwa dia ada tempoh dia. Dia tidak akan kekal lama. Sebab tu di sana ada buku fekah. Di sana ada buku fatwa. Fekah ni dia represent makmal. Fatwa represent amali. So, sebab tu kita perlukan fekah untuk mengasaskan fatwa. Dan fatwa insyaAllah, selepas 10 tahun dia akan berubah. Dia akan berubah. Hari ini macam ni 10 tahun akan berubah kerana fatwa ini dia represent ubat. So dia ubat dia tak akan kekal selama-lamanya. Dia akan berubah mengikut kawasan dan sebagainya. Itulah jawapan saya. Jadi kita sebagai umat Islam, kita tahu batasan kita yang mana represent akidah syiar orang bukan Islam, kita tak kita tak ambil. Tetapi yang melibatkan organisasi, yang melibatkan ilmu, yang melibatkan ilmu dunia pentadbiran di dalam tajdid Fiqh al-wasatiyah Sheikh Qaradawi rahimahullah menekankan umat Islam perlu belajar daripada barat tentang teknologi dan pentadbiran baru kita boleh dan ini yang mereka sebagai al iqtibas wallahu alam baik terima kasih banyak daripada uh, jawapan daripada Ustaz Fawaz yang mana jelas uh, beliau menekankan bahawa bila menyebut tentang tashabbuh maka ia berlipatkan soal sama ada syiar ini yani syiar uh, kegembiraan ke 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 ataupun imej kepada satu bentuk agama atau dan keduanya adalah kerana ia berkaitan dengan isu akidah Terutama kalau kita tengok sekarang ni macam-macam perayaan masuk Seperti Halloweennya kan Halloween ni penyambutan Pakai nak jadi hantu lebih daripada hantu lagi kan Dan begitu juga ketika perayaan Christmas dan sebagainya Perkara itu dia datang dengan pakej-pakej yang seperti komersial Yang nampak trending kan Dan dia dipromosikan secara berkala Dan perkara itu dia sedikit sebanyak boleh menarik hati sebahagian orang Melayu ni dan juga orang muslim ni untuk terlibat sama dengan imej tersebut. Jadi insyaallah seterusnya kita pergi kepada uh, Prof Dr Ridwanti. Kita okay, sebenarnya beliau ni jauh perjalanan ni daripada Chiang Rai daripada Bangkok dan sebagainya baru saja sampai ke Bumi Perlis. Yang mana beliau komitmen untuk nak rater bersama dengan tuan-tuan puan-puan pada petang ini. Beliau turut hadir walaupun keadaan masih lagi penat kalau kira nak fikir nak bagi doktor rehat je kalau fikir ni kan tetapi oleh kerana komitmen kita pada hari ini satu soalan kepada uh, prof yakni sedikit kepada isu berkaitan dengan uh, sosial politik yang berkaitan dengan uh, interaksi kita dengan non muslim dunia pada hari ini macam-macam dah kita tengok bagaimana ideologi far right ataupun haluan kanan ni seperti mana kalau kita tengok apa yang berlaku di Sweden ni seorang daripada ahli parlimen atau ahli politik Rasmus Paludan yang mana dia ini adalah tokoh politik yang berhaluan kiri ah, sorry haluan kanan yang maksudnya dia ni adalah bertindak supaya mengangkat uh, sifat kebangsaannya dengan lebih ekstrim dan juga ingin uh, bersifat memerangi terutama bagi golongan uh, muslim di Sweden Begitu juga kalau kita tengok kes di Christchurch uh, yang mana berlaku penembakan di, uh, di, di, di masjid yang mana juga penembak itu bernama Brandon Terran juga merupakan aliran uh, haluan kanan ni ataupun dia ini juga ataupun kata neo nazi lah yang anti kepada Islam dan begitu juga dengan perkembangan ideologi ekstrem seperti di India seperti Hindutva juga berhaluan kanan dan juga dia juga mengangkat idea ketuanan Hindu di India. Dan idea-idea ini, ia telah menggambarkan secara jelas bahawa ia akan bersifat ekstrim sehingga ke tahap membunuh dan juga menyakiti umat Islam di seluruh dunia. Perkara itu dia, dia jadi trend. Ada ada white supremacy dan sebagainya sehingga dia memberi tekanan kepada umat Islam di dunia ni. Apabila perkara itu berlaku spark di luar negara dan perkara itu mencabar orang kata di kalangan oh, umat Islam terasa benda itu terbakar, terguris sebagainya lalu ia kadang-kadang dilihat seakan-akan kita ni nampak reaksi tu tengah marah dan non muslim pun kadang-kadang dia akan fikir macam kita ni nak pukal mereka sekali jadi bagaimana Prof untuk kita nak react nak deal isu begini dengan mereka pada masa yang sama juga kita perlu melihat kepada konteks bagaimana sebenarnya uh, ideologi ini jika tidak dipengaruhi oleh masyarakat muslim uh, non muslim di Malaysia antara kita perlu bezakan data dua perkara ini prof silakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat petang dan salam sejahtera bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in saudara moderator barisan Adipeno, datuk dr daniel ustaz fawaz Uh, seluruh pegawai jabatan agama uh, jabatan mufti Ustaz. Ah uh, jabatan mufti wakil-wakil uh, NGO rakan-rakan saya pun saya nampak ramai di sini. Ah uh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Uh, ada dua situasi yang saya nak sebut di sini. Non-muslim yang berada dalam sebuah negeri Islam dan non muslim dalam sebuah negara yang dia menjadi pemerintah kita menjadi minoriti contohnya muslim dalam negara di china contoh muslim negara di india dan muslim dalam konteks uh, di negara majoriti islam contohnya non muslim dalam negara kita dan sebagainya sebelum saya sentuh perkara tersebut saya nak bawa sikit kepada tuan-tuan dan perempuan ni Islam ni beranak di mana? Islam ni dia lahir di kawasan orang Islam ke Ataupun dia lahir di kawasan orang bukan Islam Islam ni lahir di mana? Ya? Islam ni lahir di tempat bersih ke Ataupun Islam lahir di tempat jahiliah Ataupun di tempat yang begitu kotor Ha? Islam lahir di tempat orang bukan Islam. Nabi bawa Islam apabila Allah lantik baginda bawa Islam ini. Ketika itu Nabi berada di Mekah. Dan kawasan itu adalah kawasan non-Muslim. Non ini petang-petang ini mula angkat suara tak? Saudara bayangkan Islam lahir di kawasan orang bukan Islam ni. Saya cerita Islam kita ambil daripada titik tolak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ambil daripada Nabi Adam, letih cerita petang ni. Lahirnya Islam ni di negara kawasan orang bukan Islam. Bagaimana Islam nak berkembang kalau kita bermusuh dengan orang bukan Islam? Sebab itu bila Islam lahir di kota Mekah ini, Selepas itu, dia tersebar ke seluruh du dunia. Tentang ingat ni. Dalam masa yang tidak lama, begitu singkat. Dia tersebar sehingga ke seluruh dunia. Agama yang antara yang paling muda di dunia Islam lah. Baru 1400 tahun. Dia pergi ke sesuatu tempat. Dia merubah akidah. Faham tak? Dia tak bermusuh dengan orang bukan Islam. Dia tak ubah budaya mereka. Sebab itu Islam lahir negara Arab. Agama berubah. Budaya tak berubah. Dia pergi ke negara India sehingga memerintah. Hampir seribu tahun. Agama berubah. Budaya tak berubah. Cuma yang budaya yang bercanggah tu dia adjust sikit je. Islam tersebar ke negara China. Ini bagi sejarah dulu. Baru masuk negara kita. Ha, pengurusi tolong ingatkan saya ni, takut saya terlebih masa. Ha, saya ni, dia payah, tu, apa tu, nanti dia, dia, geram ni, dia dia jadi lain pula kan. Islam pergi ke negara Cina, dia tidak merintah. Islam tersebar, itu saya kata, Islam datang di cantik begitu. Ya, kalau Islam ni datang mengubah budaya orang, Islam tak akan tersebar. Orang Cina tu tak makan pakai sepi. Orang India tu tak makan pakai tangan. Nanti ada orang pisang. Contoh je. Yeah. Islam tersebar ke sebuah negara. Sampai ke alam Melayu. Alam Melayu ni antara negara yang paling lewat lah terima Islam ni. Yeah. Sebelum tu Cina sampai dulu. India sampai dulu. Alam Melayu ni lambat sikit. Sampai ke alam Melayu ketika itu. Orang Melayu ni beragama anamis bagalah anutan dia lah ya. Ya, agama Hindu, Buddha dan mengenai ajaran Anamisma gitulah lebih kurang bukan? Ya. Ya. Tuan, tuan tengok bila sampai ke alam Melayu yang diubahnya akidah orang Melayu. Budaya orang Melayu terus kekal. Ya. Sama juga dia sampai ke orang putih. Pakai tai lah dia. Tapi yang saya heran sampai negara kita kita nak pakai tai pasal apa? Kita negara panas. Pakai kod pasal apa? Kita negara panas. Boleh lah pakai kod dalam dalam ekor ni. Cuba tengah hari kejap lagi pakai lah kod kat luar tu. Sebab itu pakaian kita kena sesuai lah. Nak tiru orang putih pun berpada-pada. Oh, tu bukan. Sana dia kena cekak sampai ke dia. Macam oh, cakap orang utara lah. <laughs> Sebab dia, dia sejuk. Sama bila sampai ke, saya sampai ke Chiang Rai tu. <laughs> sampai ke kawasan pergunungan tu saya pergi ni baru balik ni. Pergi duduk tengok etnik Cina Mong kat situ. Etnik Musa kat situ. Oh saya minta maaf kata ni. Itu pengalaman yang paling terindah. Uh, datuk, datuk, yang, yang saya merasakan jumpa orang bukit. Yang masih lagi menyembah berhala dan sebagainya bukan babi, anjing berkeliaran, dia datang kat kita apa semua orang seronok lah main dengan anjing babi pula Doh, Tak Apalah. Bukan seronok Ustaz. <laughs> nak ceritanya, ingat balik masa kita kecil-kecil duk bela babi dulu tak? Oh, ni cerita aja. Nak dulu bila <laughs> bila kita sampai bukit sana, aku nak lari ke tidak ni? Anjing dok ikut ni. Babi dok khong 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 kat situ kan. Ni, ni cerita apa aku balik ni ni. Saya empat malam kat sana cadang apa tu sebab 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 ada dah janji dengan Maim saya duduk lagi semalam kat situ. Sebab nak pergi ke pada gunung ke gunung tengok ish. Mana yang fikir-fikir ni kerja kita ni banyak sangat ni. Ya, banyak lagi yang perlu perlu perlu, perlu kita buat ni. Tapi tak apalah kita tinggalkan, oh, mong kat sana kan. <laughs> saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan Islam datang ke suatu tempat ini dia mengubah akidah. Dia tidak mengubah budaya cara hidup mereka yang tidak bertentangan dengan Islam. Kalau ada yang bertentangan maka perlu diperbaiki. Ha, lebih kurang begitu, baik. Masuk dalam konteks negara kita. Ini kalau ada non-muslim kat, kat belakang tu saya sangat mengalu lah Mereka ada ya alhamdulillah. Jangan saudara jangan tengok saya ni macam terlebih Melayu tidak. Sebab kena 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 faham yang kita ni fekah ke kalau kena faham mana fekah itulah. Mana kita hidup ni dalam sebuah negara majoriti orang Islam. Kita kena faham itu. Kita kena faham sejarah daripada awal lagi saya sebut dulu Setiap bangsa yang Allah jadikan ini dia ada tempat tinggal dia masing-masing. Ini tempat tinggal ini disebut sebagai Malay Archipelago, Kepulauan Melayu. Sebab itu nama Melayu itu bangsa itu menjadi nama negara dia. Bangsa Cina membentuk negara Cina. Bangsa India membentuk negara India. Ya? Sebab dunia ni Allah jadikan kita mula dengan satu bangsa di tanah yang diberikan oleh Allah, dianugerahkan oleh Allah. Sebab itu, nama tanah itu akan menjadi nama bangsa dia. Isu dia saya nak bawa sekarang ni, saya, saya buat dalam dua keadaan tadi Ustaz. Dalam konteks, non-Muslim berada dalam sebuah negara Islam yang ada sejarah dia. Kenapa dia berwarna-warni? Ini kalau saya cakap ni dia panjang. Sebab saya selalu dilihat sebagai seorang yang ekstrim dan sebagainya. Baru-baru ni bila saya menegur sedikit ketika tahun baru Cina. Contoh. Contoh je kan. Sedara nak letak tanglong sebanyak 10,000 ribu di jalan 10 ribu unit di jalan Raja Uda. Ya? Boleh ke saya cakap ni? Ustaz ni kan? Ha, benda tu pun dah tersebar dah orang duk kutuk saya. ikutlah orang nak kata macam mana pun katalah. Saya selalu bercakap jangan sampai kena hormat. Ya, kena tahu kita kita duduk di mana, tinggal di mana. Kena faham itu. Kita tak mau negara kita bila tiba Christmas macam New York. Bila tiba tahun baru Cina, habis tukar jadi negara Cina. Bila tiba di Pabali, negara Malaysia ni bertukar jadi India pula dah. Bukan tak boleh. Jadi ada tu no. Apa tu dah. saya, <laughs> saya, saya sama juga. Saya selalu tegur lah. Saudara-saudara rakan-rakan Cina saya selalu tegur. Nak sambut tahun baru Cina ni bukan tak boleh. Sambutlah. Tapi berpada-pada. Berpada-pada. Ya? Kena faham fekah yang Ustaz Fawaz sebutkan tadi. The do's and the don't. Sebab walaupun perayaan tahun baru Cina itu bersifat dikatakan bersifat budaya tetapi apabila mereka menyambut apa juga perubahan upacara budaya itu ada upacara penyembahannya nak sambut tahun baru Cina kena mula dengan semayang dulu saya bukan larang kita sambut tuan-tuan tapi berpada-pada ini yang saya selalu perkatakan. Bila saya cakap macam ni, surah khabar Cina ni duk mem memainkan isu macam ini. Ni jahatnya surah khabar Cina ni. Haa, ni saya nak sebut ni. Mana mungkin saya nak menentang kaum saya sedangkan Allah jadikan saya Cina. Boleh ikutlah tuan-tuan ni. Ini baru mukadimah ni. Orang selalu dia tak tahu dah tu sebab bila kita cakap ni selalu dimanipulasikan, selalu di terutamanya akhbar-akhbar Cina baru-baru ni. Saya bercakap soal Tanglong ini jangan sampai Tanglong itu menenggelamkan identiti sebuah negara majoriti is Islam. Saya tegur itu bukan kata saya kata tanglung tak boleh gantung. Gantunglah. Gantung. Saya tak larang pun. Tapi jangan sampai tenggelam. Ya. Yeah. Orang Melayu punya baik ni dia boleh hang gantung 10,000 unit lampu tanglung dia terima. Dia nak Perkenalkan jawi dua muka surat Kamu kurang hajat lawan pasal apa? Ni kasar ni Datuk ni. Betul lah kata, Datuk kata kena berlembut-lembut tuan-tuan. Uh, saya ni cuba berlembut juga ni. Tapi dia tak boleh berlembut apa tu kan apa tu. Tengah dia minta up. Beliau baik. Kadang-kadang kita tidak pernah berlaku adil dalam kita berinteraksi dengan orang Islam. Kita mengharapkan kita saja berlaku adil kepada orang bukan Islam. Tetapi orang bukan Islam. Saya nak sampai bila kita nak berlaku adil kepada orang Islam. Kita boleh hidup senang lenang dalam sebuah negara Islam. Tetapi orang Islam tidak pernah hidup senang lenang dalam sebuah negara bukan Islam. Islam di China, Islam di India dan sebagainya. Atil ke? Eh, saya tutup dulu saya ada Okey, baik. Saya sambung kemudian. <laughs> kan. saya Terima kasih banyak <laughs> Prof. Dr. Hidwati. Seperti biasa, bila sebut Dr. Hidwati, kita tak boleh lari dah. Orang kata dengan style, dengan gayanya berapi-api. Tetapi mesej tu, kalau tuan-tuan type, type ya, eh? Bukan dengar. Sebenarnya sangat sangat orang kata straight to the point. Dan dia punya tu straight forward. Tidaklah orang kata berbentuk satu takastik ke apa tak. Dan apa yang Dr. Ridwanti adalah tekankan adalah apa hasrat dia dan juga harapan dia bila berdepan dalam interaksi kita di Malaysia ini. Dan insyaAllah nanti soalan susulan tadi saya akan sambung kepada Dr. Ridwanti. Dan saya kembali kepada Dr. Daniel uh, berkenaan dengan topik yang agak uh, teknikal sedikit, Doktor. Berkaitan dengan uh, kita lihat situasi di Malaysia ni. Secara umumnya, bila kita sebut Fekah berinteraksi dengan orang Muslim ni seperti mana kita dah bentangkan pada pagi tadi. Maksudnya secara amannya, kita akan di dengan seperti yang kita dah sebutkan. Kriteria dan garis panduan pada pagi tadi. Tetapi pada masa yang sama, kita melihat ada satu trend di kalangan... Uh, sebahagian segelintir non muslim ini yang mana ada yang bersifat malah bukan sahaja di kalangan non muslim muslim sendiri pun ada yang akan ada perasaan untuk mahu menghina agama dan perkara itu dia ada satu perkara yang kita tengok dia ada satu trending yang mana kebanyakan orang yang menghina agama ni yang jenis nak maki sembahan dan sebagainya dia orang yang tidak beragama atau kurang beragama doktor Soalan dia, antara masyarakat terutama yang bukan Islam Yang beragama, yakni dia pegang kuat agama dia Dengan masyarakat bukan Islam yang kurang pengamalan agama dia Ataupun pegangan agama dia Mana lebih baik untuk interaksi kita Dan juga dalam urusan kita dalam ber berdialog dan juga berhujah Dan juga melakukan dakwah kepada mereka Silakan Doktor Ya terima kasih Saya tak boleh lantang macam profesor kita perlu seimbangkan antara seruan dan dakwah kepada sesama kita dan dakwah kepada non-Muslim. Kena seimbangkan. Benar, seperti Profesor sebutkan tadi. Islam datang dengan cahaya kebenaran kepada Quraisy, Kepada Arab yang sinario ketika itu, sinario jahiliah. Jahiliah pekat dengan ideologi kepercayaan yang sesat, dengan budaya hidup yang penuh kemungkaran itu dan ini, Nabi SAW datang dengan wahyunya mengubah akidah. Dan kesan daripada perubahan akidah, mereka mengubah cara hidup, diselarikan dengan kehendak wahyu. Masya Allah. Kemudian inilah ruh yang berkembang. Dan lahirlah umat Islam ketika itu. Dan umat Islam yang faham, terus mengembangkan Islam. Kita ambil sebagai contoh sahabat Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu an antara yang terawal memeluk Islam dari Bani Rifar. Arab mengenali Bani Rifar sebagai golongan pencuri dan perompak, penyangak kampung. Abu Dharr seorang yang datang dari situ. Tapi kepribadiannya luar biasa, masya Allah, dia memeluk Islam. Sepatutnya sahabat Abu Dhar radhiyallahu an sudah berpuas hati tapi tidak. Kembali ke Bani Rifar, yang merupakan kelompok perompak dan penyamun berdakwah pada mereka. Pergi seorang diri tidak dibawa bersama-sama beliau Nabi alaihi salatu wasalam berdepan dengan kaumnya yang merupakan perompak dan penyamun. Ini manusia yang ada unsur-unsur kebengisan kegarangan yang melampau. Tapi demi dakwah dilakukannya dan dipendekkan cerita, akhirnya keseluruhan Bani Rifar masuk Islam. Ini peranan kita. Dalam masyarakat di Malaysia, masyarakat majmuk. Tak sama dengan Bani Rifar yang penyangak, perompak dan penyamun. Kita kena bawa fikrah Islam kepada masyarakat yang belum faham Islam. Namun pada ketika yang sama, Nabi SAW mendidik umat supaya mereka lebih faham Islam. Kita ambil sebagai contoh ketika kita bincang surah nombor 80, surah Abasa, Abasa wa Tawalla. Datang sahabat yang buta, Abdullah ibnu Umi Maktum, datang meminta nasihat kepada baginda alaihi salatu wassalam. Baginda ketika itu sedang berdakwah kepada pembesar-pembesar uh, non-Muslim ketika itu, maka Baginda nampaknya kurang senang dengan uh, sahabat datang bertanyakan uh, soalan tentang agama ketika Baginda sedang berdakwah pada pemuka non-Muslim, maka Baginda menunjukkan wajah yang kurang suka turun wahyu terus abasa watawalla muram dan kamu pusingkan kepala kamu tidak suka dengan ia ini yang datang kepadamu minta petunjuk. Apa mungkin kamu yakin yang ini yang tidak beriman ini akan beriman? Rohnya begitu. Baginda ditegur oleh salatu wassalam sebab tidak memberikan keutamaan kepada orang Islam yang mau Islam. Maka rumusannya ialah kita kena seimbangkan. Tetapi di Malaysia hari ini, menyambut apa yang Prof sebutkan tadi, Ustaz Fawaz sebutkan tadi, dakwah kepada non muslim di Malaysia kena dirancakkan. Kena dirancakkan, kena dinampakkan apa itu Islam. Hal ehwal Islam TV 1 kena dipertingkatkan, sudah baik. Sekarang jadikan dia modal untuk dakwah non muslim. Tidak hanya berbincang sama kita, bergelak santai sama kita, tapi panggil non muslim datang panggil uh, minister datang dengar bertanya soalan. RTM, TV kena perbanyakkan dakwah non-Muslim. Minta jemput kehadiran daripada non-Muslim. Masjid-masjid di Malaysia kena ada unit dakwah non-Muslim. Bukan sekadar sesama kita panggil ustaz datang berceramah sempena Israq Mi'raj, sempena Ramadan, sempena Nuzul Quran. Ya, okey. Tapi masyarakat karya itu ada non-Muslim yang agak terbiar. Dan kita tahu contoh di Pulau Pinang bila ada Heritage Day, hari warisan, ada masjid yang di kawasan warisan itu, contohnya Masjid Kapitan Keling, maka kita buat open mosque satu hari. Kita jemput non-Muslim datang, jemput. Tapi datang dengan pengawasan kita. Datang, sila masuk. Fekah kita ketika itu kena betul. Ada ustaz memang dia kata, mana boleh non-muslim masuk masjid, mandi wajib pun tidak. Memang dia tak mandi wajib, mandi wajib pun tak sah. Dia non-muslim. Ente duk pentingkan mandi wajib, kami duk pentingkan kesedaran dan semoga selepas itu keimanan. Bukan fekah ranting ini. Jadi, ya, fekah itu ustaz pahawaf lah pakarnya. Jadi, kita kata silakan, di bawah pengawasan kita, isu ini para ulama dah bahas panjang, kita tahu stand kita tidak salah. Dan dia masuk Ada yang mengatakan Can I come again in the afternoon? Datang dah pagi Minta izin datang belah petang Kita kata Of course Oh you can But why? Nak bawa pula family dia Dia kata This is the first time I entered your, ma your mosque And the first time I saw Muslim praying towards Allah Dia masuk dia tanya Mana Tuhan? Okay. Dia faham, kena ada Tuhan depan. If you worship God, your God must be in front of you, then only you worship God. Sekarang where's your God? Kita kata Allah, dia tak dapat dilihat, tapi kita tahu dia ada sebab kita belajar tentang kekuasaan uh, penciptaan yang tak mungkin dibuat oleh makhluk. Kita tanya kat dia, meja ni ada pembuat tak? Mesti ada. Alam. Oh, baru dia terfikir. We pray to the creator of this universe. Allah ha, Tak apalah dia belum faham lagi tapi first time dia dengar semua itu dan kita tersedar ya Allah berdosanya kita selama ini dia hidup tiba-tiba ini first time dia dengar bayangkan kalau ada kesan positif di samping doa kita eh, ini nak kita lakukan di seluruh Malaysia di peringkat TV dan sebagainya semoga dengan itu Semoga dengan itu kita semarakkan kefahaman Islam. Kita semarakkan aktiviti-aktiviti yang menampakkan syiar Islam. Kita terangkan bahawa kita tidak akan beriman dengan Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Kita beriman Nabi Isa sebagai rasul yang hebat alaih salatu wassalam. Tapi bukan sebagai anak Tuhan. Dengan cara yang elok, dengan cara yang jelas dan dia nampak perbezaan kita dan dia. Tapi dengan cara yang elok. Dan ini bila kita semarakkan. InsyaAllah Semoga dari situ akan redalah permusuhan. Dan pada ketika yang sama, kita juga nak mendidik non-Muslim supaya jangan melampau. I agree with you. I agree with you. Supaya bila hidup di Malaysia, don't overdo things. Boleh. Dia nak cakap tentang hak kamu. Sila. Kan? Kita dah berikan pada mereka hak non-Muslim di Malaysia. Eh, kita beli kita berikan banyak benda ya dia boleh buat kuil dia boleh buat sambutan kenapa kita halang kita tak halang bagi cuti pula tapi jangan sampai mereka dalam bab agama Islam yang mereka tidak beriman dengannya dia nak campur dia nak dia nak masuk campur secara yang tidak layak dia masuk campur yang selayaknya orang muslim di Malaysia buat ialah learn about Islam Non Muslim di Malaysia ini kita kita sayang pada mereka Masa isu kalimat Allah Prof ada non Muslim datang bertemu doktor dia di klinik tanya tentang uh, uh, can we use uh, uh, the word Allah uh, we as Christians can we use uh, this uh, this word Allah amongst the Christians Doktor dia ni please answer us Dia nak tahu dia nak tahu. Dan kita beritahu secara yang jujur. Saya kata Allah is my God and Allah is your God too. Oh. Allah Tuhan saya dan Tuhan semua. Tuhan semua termasuk kamu. Jadi, bila you kata Allah Tuhan you, memang betul. Dia seronok. Oh, jadi bila kami kata Allah Tuhan kami, it's not wrong. Of course, that's the truth. Dia pun nak balik. Jangan balik lagi, belum habis. Itu baru muka dia, Prof. Aha. The second part of my answer is, since Allah is your God, and you want to call your God as Allah, you must know who is Allah. Do you agree with me? Oh, yes, Dr. Daniel. So who is Allah? Dia pun tengah-tengah. Let me answer you. Allah says in chapter 11 class, Say, Allah is one. And nothing is similar to him. He has no son. And nothing is similar to him. Nothing is similar to him. He has no son. He is one. Full stop. Nothing is similar to him. So if you want to use the word Allah, so we have to believe that he has no son. Baru dia dia sedar. Oh, so we cannot use the word Allah lah like this. Jadi boleh kita terang, kita tak maki hamun dia. Jadi saya terfikir, ini yang nak kita sebarkan. Di TV, dalam dakwah, menteri yang Islam sampaikan kepada menteri yang non-Muslim, Bukan sekadar sampaikan tentang uh, nak berapa tanglung. Tidak. Uh, Prof. Tronok lah saya sokong dia. Tapi nak sampaikan Islam. Kita bukan anti tanglung ya. Kita be very sure with this kan. Kita bukan anti tanglung. Tidak. Kita tak anti Cheong Sam. Let, let us be be sure about this. right? Eh? Ya. Yeah. yeah, tidak. Tapi saya nak tolong Prof di samping tolong diri saya sendiri sebab saya duduk dekat prof bahawa kita kata jangan jangan melebih kita dah berikan hak dah berikan hak izinkan banyak benda tapi jangan jangan go overboard dan kita mau umat Islam bukan sekadar selesa dengan apa yang ada tapi rancakkan dakwah rancakkan dakwah dengan akhlak dengan adab bukan dengan maki hamun dan ini yang kita nak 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 galakkan supaya menteri-menteri uh, yang kita hormati uh, rancakkan itu TV TV kita nak elokkan lagi dan elok nak elokkan lagi masjid-masjid nak ada ke unit-unit yang memikirkan dakwah terhadap non muslim dakwah bukan sekadar bersuara tapi uh, melihat tentang kebajikan mereka ini suara berdakwah berbentuk hal berbentuk amal kebajikan Aa, semua ini nak kita lihat sekarang dan ini antara tanggungjawab kita dan kita dah sentuh sikit ustaz tentang hak mereka supaya tidak tidak masuk campur bab agama Islam yang bukan ada kaitan dengan mereka Aa, supaya tidak menjejaskan perasaan orang Islam dan supaya tidak mereka buat sesuatu yang akan membangkitkan kemarahan dan ini menyebabkan masyarakat takkan stabil terima kasih alhamdulillah Okey jawapan yang tuntas daripada Datuk Dr Daniel yang mana key utama yang Dr kerap kali ulang adalah dalam kita mahu mengurangkan isu-isu salah faham dan juga isu-isu melibatkan Islamofobia dan sebagainya adalah dengan melakukan dakwah. Karena apabila bertindak melakukan dakwah dia akan ada orang kata interaksi. Bila dalam interaksi inilah dia akan adil bagaimana kita boleh menjawab mereka, bagaimana kita boleh menyantuni mereka dan sebagainya. Jadi insyaAllah soalan seterusnya saya kepada Ustaz Ahmad Fawaz Memandangkan Ustaz uh, fokus dalam bidang uh, Fekah dan sebagainya Satu perkara yang mungkin kami juga ingin tahu Dan juga ingin uh, mendapat saranan daripada Ustaz Baga Apakah harapan dan juga Orang kata lorongan yang boleh uh, Ustaz cadangkan Dan juga harapan Ustaz bila melihat isu-isu uh, berinteraksi non-muslim di Malaysia ni apabila ada kontroversi dan sebagainya dan bagaimanakah perkara itu perlu diuruskan dan peraturan dan juga orang kata garis panduan yang bagaimana kalau yang ustaz rasa yang perlu kita utamakan kita lakukan bersama. silakan ustaz. Ya, isu ini sebenarnya isu antara bangsa. Uh, kalau dahulunya di Azhar kita mengadakan dialog di Azhar di antara uh, di Mesir kita melihat uh, masjid tepi gereja dan hidup dalam keadaan aman. Walaupun ada kadang-kadang pengemoman tersebut tapi dia jumlah yang kecil. Kerana tidak timbul isu loceng bunyi ke sini timbul. Kerana Dr. Daniel pun terlalu lama kita tak, kita faham Islam macam tu. Dan saya itu 6 bulan makan sembelihan uh, ayam Kristian masa di sana tak muka sama aja. Kita bagi salah dia jawab salah kita beli Rupa rupanya dalam tu ada gambar apa Maryam dukung Isa jadi oh please dia punya tapi di sana ulama fatwa kan tidak mengapa jadi asasnya ialah kita membuka pintu dialog dialog ini kita kurang lakukan kita jangan ikut gaya orang politik orang politik ni dia ada dia ada interest dia sendiri dia untuk meraih pengikut tetapi kita mesti dipanggil hiwar uqala dalam setiap agama dia ada orang-orang yang sederhana. Orang-orang yang berakal yang secara fitrahnya dia kalau kata ulama kalau kita berfikir secara fitrah dan akal tanpa wahyu pun kita akan jumpa natijah yang sama. Kerana wahyu diturunkan untuk diimani oleh akal bukan bukan untuk diingkari. itu Syekhul Islam Ibn Taimiyah dia kata apa? Khuliqal aqlu liyaltazza bil akal itu dicipta untuk di orang kata apa untuk dia merasakan kelazatan dengan kebenaran. Sebab itu Ibnam Ibn, Ibn Rusdi. dia karang kitab Fasul Maqal untuk menghubungkan syariah dengan akal dan tidak akan bertembung akal dengan syariah sama sekali. Kerana nurun ala nurin cahaya wahyu ke atas cahaya akal. Sebab itu dalam Muqaddimah Al-Mustasfa al Al-Ghazali rahimahullah dia menyatakan bagi mereka yang tidak beriman dengan Rasul mereka, ini Rasul mereka adalah al-aklu Jadi, akal itu Yang menentukan baik dan buruk Sebab itu dalam kita pengajian teologi, kita belajar Ilmu tahsin dan takbih Untuk menyatakan, hadha syai'un qabih Wa hadha syai'un hasan Ini baik dan buruk Sebab itu Saidina Ali dengan menggunakan akalnya Dia tak minum arak Abu Bakar dengan menggunakan akalnya The power of mind itu Dia tidak menyembah berhala sebab bagi dia berhala kita cipta. Sebab itu akal ini dia satu makhluk yang luar biasa. Kalau mereka menggunakan al-aklu itu sampai yang disebut dalam falsafah al-aklu fa'al, dia mampu sampai ke tegian wahyu. Mana dia boleh faham wahyu itu. Kerana wahyu tak akan menentangi akal. Sebab wahyu diturunkan oleh Allah dan akal dicipta oleh Allah. Maka disitulah kata Al-Imam Ibn Rushdie, akal tidak akan menentang wahyu bal yushahiduhu bahkan akal akan menyokong wahyu tapi bukan akal individu dia panggil qanunul aqli sebab itu al imam ibnu taimi ada mengarang satu ensiklopedia yang besar dar utaarudin naqli wal aqli bagaimana konsep metodologi untuk kita nak menentang ataupun menolak konsep percanggahan akal dan wahyu sebab itu tak akan ada kajian sains yang satu patut tepat bertentangan dengan wahyu. Kerana wahyu itu dia datang untuk dibenarkan oleh akal. Mustahil akal akan menentangnya. Tapi yang menentang itu adalah al-aklu yang yang tidak betul. Hawanin. Sebab itu kita melihat kita bila kita berdialog dengan mengutamakan hak-hak insaniah dan itu yang yang kalau kita baca Al-Quran dan juga sunnah insaniyatul daulah itu Uh, baru ni Jakim buat keluar risalah pada Sayyidina Ali walaupun banyak ompetikan tapi kita tak tak kis, uh, tak uh, apa dia tak naklah bincang isu sanad tapi kita bincang isu the point itu akhuka fil insaniyah. itu waris dalam al-Quran apabila al-Quran menyebutkan wa ila akhahum shuaiba kepada kaum shuaib itu shuaib dinamakan sebagai akhun sedangkan kaum shuaib itu kafir bukan Islam jadi akhun Al-Qaradawi bila dimuraikan ayat ini menyatakan akhun fil watan. Jadi kita adalah saudara. Bahkan dalam hadis menyebutkan kullukum li Adam. Secara saintifiknya, secara saintifik betul lah kita bukan daripada binatang. Kita punya kromosom kita 46, tak ada 48 apa 48. 48 jadi apa tu? Jadi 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 khinzir ke 48? <laughs> so, dengan adanya kromosom itu membuktikan kita semua adalah saudara. Jadi hiwar yang pertama sebagai fiqah hiwar ini mempunyai beberapa syarat. Yang pertama, ihtiramul muqaddasat. Saya tidak boleh menghina agama lain, saya tidak boleh mencerca. Bukan setakat tak boleh mencerca, syaitan pun kita tak boleh cerca. Dalam hadis Abu Dawud, Rasulullah bersabda, La tasubbu syaitan. La tasubbu dik. La tasubbu dahar wa anad Jadi, secara istiqrak dan induksinya, maki ni bukan setakat orang manusia syaitan pun kita tak maki walaupun dia musuh kita sebab tak ada faedah maki syaitan kalau kita bil hikmah wal maki wal hamun tak, tak akan ada kesudahannya jadi kita mesti mengetahui ihtiram al muqaddasat apa kemuliaan dan Dr Muhammad Imarah seorang pakar uh, apa, teologi dan falsafah menulis satu kitab tu ihtiram al muqaddasat yang, yang anehnya al imam muzani kata apa muzani dia sahibul syafi'i rahimahullah di antara ciri-ciri negara Islam mesti ada gereja. Kalau tak ada gereja itu bukan negara Islam. Bahkan Al-Imam nawawi rahimahullah dalam kitabnya Ar-Rawdah dalam babul jizyah beliau beliau menggariskan sekiranya seorang muslim meruntuhkan gereja wajib kerajaan compensation ganti balik. Ha ini. Bila kita berdialog, saya kenal kamu kamu kenal saya sebab itu Syekh Ali Quraida dalam kitab Nahnu wal Akhir, saya dan kamu, saya dan dia. Sebab kewujudan saya ni adalah qat'i dan saya tidak boleh menafikan kewujudan orang lain. Tetapi kami berbeza. Tapi perbezaan kita tidak boleh menolak kewujudan dia. Dan kewujudan ini adalah ketentuan Tuhan. Allah Taala yang inginkan kita berbeza agama. Ta'addudul adiyan ini adalah satu satu yang dipanggil sebagai masyiatillah. Dan kita tidak boleh menentang takdir. Tetapi kita boleh bertoleransi dalam isu apa bila kita berdialog. Kita menghormati dalam isu dadah kita boleh bersatu, dalam isu anak luar nikah dalam isu gejala sosial kita boleh berganding sama dengan Buddha dengan agama-agama lain yang ada di Malaysia ni kita bekerjasama sebab anak luar nikah sini meningkat. Dadah meningkat. Jenayah meningkat. Di situ kita boleh bekerjasama ini yang dibuat di Al Azhar. Yang dibuat di negara Arab. Tetapi kita masih konservatif masih membicarakan peperangan. Kita masih membicarakan cerita nenek kita bergaduh tujuh keturunan dulu. Sedangkan kita keturunan yang ketujuh. Dah tamat dah pergaduhan ni. Jadi ini dia antara asas iaitu dialog dan yang kedua dalam dialog itu kita menghormati uh, dipanggil apa? Muqaddas. Dan ini perlu didisiplinkan dalam ilmu pengajian supaya masyarakat tahu bahawa Islam ini tak suka kepada peperangan. Bahkan Rasulullah tak suka orang nama al-Harbu. Jangan buat nama perang. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. La tatamannau liqa al adu. Dan bahkan dalam buku Fiqhul Jihad Qaradawi yang disyarahkan oleh Qaradawi tak ada mana-mana ayat Al-Quran menerangkan Rasulullah diutus untuk berperang. Tak ada satu ayat. Bahkan hadis bu'istu bisayfi itu hadis da'if. Walaupun riwayat Ahmad. Tak dia tidak represent Islam. Karena pedang tidak membuka hati. Paksaan tidak membuka hati. Sebab itu Tuhan menyebut qatabayana minar rusy. Sebab Ar rusyd ada. Hidayah sudah ada. Kenapa kita perlukan pedang? Pedang tidak penting. Yang penting adalah al ilmu wal aqlu. Kita bercakap dengan akal mereka dan minda mereka. Itu pandangan uh, yang kepada kaedah yang kedua. Yang ketiga mesti kita sebarkan fikratur rahma. rahmah. Yurhamu man fil ardi yarhamku man fis sama. Ar-rahmah ini adalah satu konsep hubungan kita dengan seluruh alam. Yang ditakdimkan oleh Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan alamin. Risalah ini perlu dibentuk daripada sekolah lagi. Sebab tu kalau kita tengok kita kita fiqh dia kata apa? Kalau kita jumpa budak kecil sunat kita cium dia. Dan cuma orang tu tua-tua tu Orang tu tua-tua tu tu -tua, cabul ya? <laughs> cium Dia tersilap dengar Kata ustaz tu sebenarnya cium Dia pergi cium nak darah Kena tangkap Cium yang budak-budak dua tahun Dengan cium anak orang Jadi sebab apa nak melembutkan hati Bahkan kita melihat bagaimana Rasulullah SAW Menyantuni jirannya yang Yahudi Pergi ziarah Rasulullah ini Subhanallah Jiwanya itu Alam nashrah laka sadrak kalau kita belajar leadership, alam nasyrah lakar itu penting. Sebab apa? Kalau kita jenis hati sempit, kita berdendam dengan orang. Jadi umat Islam ini perlukan kepada kaedah irhamu man fil ardi. Dan rahmah ini bukan hanya kepada orang Islam. Kepada semua makhlukat. Dan ini program. Maknanya Perlis boleh melaksanakan agenda menyebarkan rahmah. Sayang orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dan ia maqasid Islam yang sangat besar. Kalau kita tidak kita ni mesti ada ensel. Kita dipanggil hamzah wasal. Hamzah wasal kita, depa buat satu gambar tu. Satu seorang budak kanak-kanak yang umur 2 tahun, kucing datang kepadanya. Kucing tu tak tahu nak cakap bahasa manusia. Budak kecil pun tak boleh cakap bahasa manusia. Cuma mereka dihubungkan dengan luqatul mahabbah. Lalu budak tu bagi susu kepada dia. Ada benda yang boleh menghubungkan saya dengan kamu Orang Islam dengan orang bukan Islam Melayu dengan Cina, India Luratul Mahabbah Itu yang akan menjadikan kita Akan bertanya khabar Menjadikan kita husnuzan Kerana negara tidak boleh terbina di atas kebencian Al-Baghdaw Al-Hasad Negara terbina di atas mahabbah, kasih sayang kerjasama, bersih, cekap, amanah, kasih sayang dan tolong menolong. Itu moto. Di, di, di dia ada moto, syiar kehidupan dia. Bersih, kita bersih, cekap, amanah. Tambah satu, dua lagi. Tolong menolong dan kasih sayang. John C. Maxwell pun kata, if we can love together, we can work together. Kita kalau nak bina negara madani, oh istilah madani pun nak. dan hadari kita tambah, kita gabung semua. Ah, hadari dulu kita dah ada, kita madani. Hadari, madani, Semualah kita gabung. Lurah bahasa kita kita mungkin tak boleh cakap bahasa Cina dengan kita saya tahu ni Hama lah. Yang lain maki bahasa Cina saya tahu masa kecil belajar. Tapi tak ada sebut kat sini. Dia mamnu. Ha kalau dulu kita kawan orang Cina kita tahu yang maki tu je. Macam orang belajar bahasa Melayu dia tahu maki orang je. Tapi kita tak mau benda tu. Yang boleh menghubungkan kita semua orang hatta kepada binatang lughatul mahabbah. Kalau kita tak boleh bagi zakat, alhamdulillah di di di, apa di boleh bagi zakat kepada orang, -orang muslim. Kita bagi sedekah. Kita boleh bagi apa sahaja kepada orang dan itulah mesej orang Islam kuntum khaira ummatin masyru'iyya khairat dibuat di Pinang. Masyru' uh, apa Dr. Daniel Talah Ta itu masyru' khairat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat nas. kamu adalah umat yang hanya dicipta untuk membahagiakan orang lain. Karena Al-Quran menggunakan lamul ikhtisas, lam li manfaah mana kamu dicipta untuk memberi membahagiakan orang lain walaupun kita tersiksa. Ini hakikat ummah Islamiah Muhammadiyah dan itulah sebahagian solusi yang saya yakin boleh diprogramkan sehingga kita mampu memberikan gambaran imej kepada dunia Malaysia adalah negara Islam yang sangat luar biasa, yang sangat penyayang, yang menyantuni dan mampu untuk menggenggarkan dalam bentuk versi yang baru. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih kepada Ustaz uh, Ahmad Fawaz <coughs> Di atas jawapannya Yang mana beliau menekankan antara Key utama adalah pergiatkan dialog Dengan kalangan masyarakat non-Muslim Baik, seterusnya uh, Kita nak laju sedikit sebelum Kami buka kepada sesi soal jawab Jadi siapa ada soalan Tuan-tuan dan puan-puan ada soalan Boleh tulis atas kertas Kalau tak berapa segan nak tanya kan Boleh tanya pada kertas dan jika ada soalan secara direct boleh pergi ke mikrofon. Baik. Soalan terakhir kepada Prof. Uh, Dr. Ridwanti. Berkenaan dengan satu uh, situasi dan juga demografi masyarakat Cina di Malaysia khususnya. Kita tengok adalah beberapa yang jenis lantang ni. Kan? Mereka ni tak ramai tapi lantang. Maksudnya suara tu lebih. Walaupun secara jumlahnya tak ramai. Tetapi pada jumlah yang ramai ni pula. Mereka ni kebanyakannya sangat dekat dengan cara masyarakat orang Melayu ni Antaranya kalau kita tengok Sebahagian mungkin uh, doktor boleh komen lah Berkenaan dengan sembahan Datuk Kong Yang saya kira di seluruh Malaysia ni Ada mana-mana tokong yang mana sembah Datuk Kong Yang ni orang Melayu yang didewakan Di kalangan masyarakat Cina Dia panggil Chinese folklore Yang jenis mengamalkan agama tradisi ni dan mereka juga buat kubah Melambangkan dia ni orang yang sinonim dengan masjid Dan juga Datuk Kong itu kadang-kadang ditulis tulisan jawi Kan? Ha maksudnya ada yang nak belajar bahasa jawi tu Selama hari raya tu dia tulis bahasa jawi Dan mana-mana pun Itu yang pertama Yang kedua kita juga ada gerakan agama baru doktor Daripada uh, China nama dia Te Chau Hi di ha, Dia perlis pun ada dekat Kangar ni Berhadapan dengan uh, Bangunan Maibs Okay yang mana kalau kita tengok, juga kita jemput rakan-rakan kita daripada uh, Cik Siang Kong. Yang mana mereka ini adalah, dia dikenali sebagai pertubuhan-pertubuhan pertubuhan, uh, membina akhlak. Moral uplifting society. Tetapi secara idealnya memang mereka ini adalah kepercayaan agama. Cuma tidak didaftarkan sebagai gerakan agama. Mereka meletakkan gambar Jesus dalam tokoh mereka ni, Dan malah mereka juga meletakkan khat Nabi Muhammad. Dia tak, tak, tak gambarkan Nabi Muhammad, cuma khat. Sehingga tahun 2008 pernah ada uh, isu di satu negeri di selatan, yang mana bila dia nampak isu tu, khat Nabi Muhammad tu ada dalam tokong tu, sehingga mereka buat demo. Sehingga tu, paksa turunkan uh, khat Nabi Muhammad tu dalam tokong tu. Tokong Tejahil ni. Jadi, gambaran seolah-olah macam kita lebih sikap untuk nak jaga kemuliaan di, dikatakan kan? Nak jaga kemuliaan, so turunkan gambar tu berbanding dengan kita fikir Apakah ruang dakwah yang boleh kita sampaikan kepada mereka ni Sebab mereka ni ramai, ada 100 lebih Dia punya pertubuhan dan juga rumah-rumah ibadat di Malaysia ni Begitu juga dengan agama Ikwantau Juga agama baru, dari Taiwan, juga bertapak di Malaysia, juga ramai Dan dia juga memuliakan Nabi Muhammad Letak, tapi dia gambarkan lah, dia gambarkan Nabi Muhammad SAW Dan sebahagian di Malaysia ni dia tak gambarkan, tulis nama je ya. Dan begitu juga agama bahai yang juga ramai juga masyarakat di kalangan masyarakat Cina juga. Mereka juga mengiktiraf Nabi Muhammad sebagai Nabi mereka. Cuma dalam isu-isu begini, doktor, dia boleh menjadi polemik kalau dia tidak dihandle cara yang baik. Jadi kita ingin berinteraksi dengan mereka, apakah ruang-ruang yang boleh kita gunakan di atas perkara-perkara yang seakan dilihat boleh jadi sentimen polemik ataupun sentimen sensitif terhadap agama ...yang kita boleh manfaatkan kepada mereka untuk ruang kita sampaikan Islam kepada mereka. Silakan, Doktor. Terima uh, kasih, Tuan-Tuan Soalan pertama tadi, yang awal tadi, saya belum jawab lagi. Pasal keadaan di New Zealand dan sebagainya. Ini datang soalan baru pula. Tak apalah, saya jawab mana yang sempat lah kan. Uh, Tuan-tuan perempuan kena memahami budaya masyarakat Cina ni. Ya? Kalau daripada kecil dulu memang tok apa tu patung orang Melayu memang dekat rumah saya. Itu disebut sebagai natok kong. Apa tu sampo kong. Kong kong Melaka kan. Uh, orang Cina ni dia akan menyembah sesuatu yang akan mendatangkan ong pada dia. Saya rasa dia, dia, dia pernah kena nombor tu. Kata dia tak sembah benda tu apa tu. Uh, <laughs> Urut jawi, gambar orang pakai serban, pakai jubah apa semua ada kalau-kalau. Kadang-kadang kubah bentuk kubah pun ada. Kubah ni bukan milik orang Islam, kena ingat tu. Eh hey, saudara, kubah ni seni reka Moorish Indian, nothing to do with uh, apa tu, seni bina kepunyaan hak kita tak ada. Kubah ni seni bina Moorish Indian. Uh, cuma nampak cantik orang Melayu terimalah kan? Uh, kan. Macam bentuk pagoda tu pagoda ataupun islamik. <laughs> Selagi tak ada patung cecokong situ, islamik lah tu bukan? Kubah. Apa juga seni bina yang datang pada apa juga bangsa, Islam dah terima belaka. Itu daripada awal tadi saya dah sebut. Islam tidak tolak seni bina apa tu dan sebagainya. Balik soalan yang tadi, daripada dia menyembah patung yang pelik-pelik, lebih baik dia sembah orang Islam. tuan orang dia yakin Islam bawa ong pada dia. Oh, Orang bukan Islam ni, ni kena ingat juga ni. So, ni soalan belum jawab lagi. Dia ni, ni, ni soal kepercayaan. Macam Ong Lai. Nenas ni dalam bahasa Cina ni. Nenas, Ong Lai. Buah tu bermakna buah rezeki masuk. Sebab itu Ong Lai ni bagi orang Cina itu antara alat sembahan yang paling penting untuk dijamu tu. Sebab pada mereka, pada mereka bila sembah dia tu Ong Mali. Ong <laughs> masuk. Ini kawan saya Ibrahim Lai ada. Ibrahim Lai. Kan? Ingat Lai tu dia punya senil lah kan? Bahasa Cina ni dia unik. Dia ses, dia percaya kepada sesuatu uh, uh, apa tu buah contoh kan? Dan dia berikan nama buah tu special. Ong Lai. Sebab itu bila kita dah Islam, jangan pula percaya letak buah ni masuk rumah jadi ong lai. Tak boleh. <laughs> itu yang saya kata kan apa itu tak ada masalah dengan buah nenas tu tapi jangan ada kepercayaan letak buah nenas di rumah online rezeki masuk ha, itu, ini itu kena faham tu dia kadang-kadang bila kita faham ini ini masalahnya Datuk Dino kita ada masalah sama juga bila kita buat interface dialog Islam mengharamkan homoseksual. Tapi Buddha kata boleh saya ni inter interface dialog ni banyak kali dah dan di situ ada sedikit apa, percanggahan di situ bukan di mana titik kita di situ perlu ada penegasan ya sama juga disebut tadi syaitan kita tak boleh hina dia sebab dia makhluk Allah kita bermusuh dengan syaitan tapi jangan hina syaitan sebab syaitan ini makhluk Allah sama juga babi dengan anjing tu ana kena sebut sikit ni Ni kena sebut, ni fiqah, ni bukan apa tu Antara sebab Islam tak berkembang ni Sebab orang Islam dilihat seolah-olah Bermusuh dengan makhluk ah Allah Babi dengan anjing itu Sebab itu anjing ni, kau macam perumahan Melayu Confirm tempang punya Kaki hilang sebelah, kaki dua kaki hilang Terseksa dia Siapa contoh bermusuh dengan anjing ni? Sedangkan orang Islam dulu belanjing jaga kebun dia, anjing sebagai kompas dia dan sebagainya. Cuma janganlah pergi pergi bela anjing, kita tak suruh pun. Tapi jangan bermusuh dengan anjing. Sama juga dengan babi. Tapi jangan ternak babi terlebih pula. Ha, ini masalah dia, kau tak faham macam ni. Ni yang saya lawan tu, dia tahu minta maaf ni. Saya. Supaya jelas lah. Betul kita tak bermusuh dengan babi Tapi jangan termak ternak babi banyak sangat Sampai tenggelam lembu tak boleh Sebab kita berada dalam negara is Islam Ternak babi negara Cina tak apa Banyak-banyak tak apa Eh saya tentuan saya tegas soalan ini Ketegasan dalam Islam ni penting. Sama juga apabila Qatar dipilih menjadi Piala Dunia bola sepak. Barat punya pelancaran perancangan pilih negara Islam untuk liberalkan dia. Arab boleh masuk, LGBT boleh masuk. Itulah simbol bola sepak. Simbol bola ini itu dia kepada dunia. Sex, Arab. Dia ingatkan, Barat mengingatkan bila Qatar dipilih dengan penduduk tak sampai 400 ribu dia boleh masukkan unsur-unsur macam ini tapi Qatar kata tak boleh ini kadang-kadang Islam ni perlu pada penegasan kamu datang ke negara aku ikut hukum hakam aku bagaimana aku pergi negara engkau interaksi dengan ya, tuan kau, kau nak berinteraksi dengan Islam ikut cara Islam kita pergi ke negara orang bukan Islam Ikut cara mereka Ya dengan Berhati-hatilah Jangan masuk aja betul tak Qatar kata Masuk ke negara aku Simbol pun tak boleh Iklan pun tak boleh Tak tuan-tuan bagaimana Sebola Sebiji bola yang menjadi simbol maksiat Akhirnya Disebabkan penegasan ini Bola menjadi simbol dakwah Sehingga ke seluruh dunia hari ini Disebabkan oleh Piala Dunia dan ketekasan Qatar ini Orang menghampiri masjid-masjid Nak tahu Islam ni apa Saya sebelum ini, minta maaf tuan-tuan ni Saya cukup Kalau sebut saja negara Arab ni Saya tak berapa seronok tuan. Sebab persepsi orang bukan Islam ni Terhadap Arab, orang Melayu Minta maaf, Datuk tak? Sebab saya buat kajian PhD saya tentang Persepsi orang Cina terhadap gerakan politik Melayu saya buat kajian ni tuan-tuan ni. Sebab itu timbul istilah altera kiasu, kiasu sana, kiasu sini tu. Saya buat kaji dia, tu. <laughs> Minta maaf lah. Saya, saya buat kajian itu bukan. Tuan-tuan uh, tahu. Eh masa ada ke tidak ni apa tu. Tuan-tuan uh, tahu tak antara salah satu sebab yang menjadikan Islam sangat perlahan di negara kita ini sangat perlahan. Dunia lain Islam meningkat dalam negara mereka be, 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 sampai ke 10%. Kat Malaysia ni 1%, tak bergerak macam tu je. Ya, sangat-sangat apa tu perlahan. Ya, sebab ini soal persepsi. Kita nak buang persepsi ini. Islam selalu dilihat pada negara Arab, pada orang Melayu, betul tak? Bila contoh tak ada, nak masuk Islam macam mana? Sebab itu kami dikata sebagai dipuan, Pen Huan Nam, gitulah. Saya dah selalu jaga dengan kawan-kawan saya ni. Kan? Kita dianggap sebagai orang Melayu. Masuk Melayu dan dan, dan sebagainya kan. Dan persepsi itu, tidak dia, persepsi mereka terhadap bangsa Arab, Melayu tidak apa-apa nak comel. Macam mana kan? Itulah hakikat dia kan? Ya? Kita mengharapkan negara, negara Arab lah. Negara yang paling bersih sebab air zam-zam dekat situ kan? Contoh, kan? Kaabah ada dekat situ, makam Nabi ada dekat situ, betul tak? Ya, kita harapkan persepsi dia akan jadi cantik situ. Tapi tak, boleh bila, contoh tak ada jadi payahlah dan dia jadi payah lagi negara, di negara kita dakwah nak berkembang Dah tu saya nak sebut di sini kepada rakan-rakan sekalian sebab sosialisasi politik negara kita ini terlampau perkauman tubuh NGO NGO berasaskan bangsa buat khabar soal khabar berasaskan bangsa TV berasaskan bangsa sebab itu macam doktor sebutkan tadi Buat cerita macam mana pun di TV kerajaan, di TV 1, 2, 3. Orang Cina dia tak tengok. Sebab kita ada gap bahasa di situ. Pergilah ke rumah orang Cina macam mana pun. Tuan-tuan kan tengok rumah dia tak tengok. Cira 1, 2, 3, 8. Tak ada. Channel dia Hong Kong, Taiwan. Sama ni saya betul-betul terang je orang Cina belakangnya marah ni. Kan? Itu, itu saya, saya, saya kata, kalau kita tidak buka sedikit Ah, ini jadi jadi payah. Kita kena kena buka. Sebab proses nak memahami keadaan Malaysia ni sangat kompleks. Terutamanya apabila sesuatu politik, isu itu dipolitikkan, apa itu orang politik tidak dapat memberikan contoh yang baik dan sebagainya. Dia jadi makin rumit, makin rumit, makin rumit, makin rumit. Dan kita tak ada di dunia lain universiti berasaskan parti politik negara kita ada. Universiti berasaskan pada apa itu pertubuhan yang disebutkan tadi tu. Saya tak nak sebut je. Banyak boleh sebut ni kan. Tapi masa tak ada kan. Kita ada dan menggunakan bahasa-bahasa pengantar masing-masing. Dan saya nak sebutkan kepada kita, kita dakwah ni negara kita ni gap, gap banyak. Sebab itu terpaksa tubuh persatuan Cina Muslim, India Muslim. Kita kena berdakwah, tak boleh menggunakan bahasa kebangsaan, dia tak faham. Sampai bila kita nak macam ini? Kita ada satu bahasa kebangsaan, bahasa yang sepatutnya menyatukan kita dan kita letak bahasa kebangsaan ini di level bawah dan letakkan bahasa kita di atas. Eh dah lah tuan-tuan, saya cakap ni jadi panah ni. Apa? Tapi saya nak sebut tuan-tuan uh, -tuan, kita menghadapi, Malaysia ni terlampau kompleks, dakwah kita sukar untuk menembusi ini sebab dia terlalu bersifat apa tu perkauman. Orang Cina tak baca utusan berita harian. Tak ada tu. tu. Pergilah rumah dia semua sebab baca Cina. Jadi bila maklumat nak sampai kalau kehidupan dia begitulah. Tu yang saya selalu sebut kita kena buka sikit, kita kena tahu kita duduk di mana. Kalau proses pencinaan berlaku di negeri China, itu fine, betul. Proses pengidiaan di India, itu betul. Tapi bila kita tiba di sini, kita menjadi NGO yang sangat garang nak memertabatkan bahasa kita dan sebagainya. Sehingga masyarakat kita tak boleh berbahasa kebangsaan dan sebagainya. Orang Cina marah saya bila saya cakap begini, Dato. Tapi ini yang menghalang kita ini sekarang ni. Akhirnya terpaksa kita pergi Cakap begini kena terjemah, cakap begini kena terjemah, cakap begini kena terjemah dan sebagainya. Akhirnya tubuh persatuan Cina pun jadi persatuan Cina Islam, persatuan Cina Muslim Malaysia pun jadi Cina. Kadang-kadang saya sedih lagi, dia lebih Cina pada Cina pula sambut raya. Ha ini bahayanya. Dia pula terlebih Cina pula. Orang Cina tak bawa tak bawa tanglong keliling pertama, dia sambut perintah dia bawa tanglong keliling taman. Saya kata, jangan over betul tak tu kelas. Jangan jangan apa tu lebih-lebih tak. Banyak benda saya nak sebutkan dalam benda tu. Dakwah ini, interaksi kita dengan muslim ini dengan orang kita ini terlampau kompleks. Dari segi sejarahnya tidak diperbetulkan. Akhirnya dipermainkan oleh orang-orang politik dan sebagainya, dia menjadi tambah rumit, tambah rumit, tambah rumit saya nak sebutkan kalau ditakdirkan tidak berlakunya maknanya apa tu nak masuk islam ni kena kahwin nak kena nak kahwin ni kena masuk islam lagi rendah peratus, peratusan orang nak masuk islam yang jadi naik sikit ni sebab kena nak nak kahwin tapi nak dia terbuka hati nak melihat islam ni bilangan dia terlampau sedikit jadi wacana sebegini sekurang-kurangnya dapat kita pelbagaikan lagi supaya kita dapat mencari satu cara apakah jalan yang terbaik untuk baliru walau ayah. Ya, kena kita nak sampaikan kepada mereka walaupun satu ayat ini tetapi bacaan sebegini perlu kita kita perbanyakkan supaya keterbukaan itu. Ya, kalau, kalau tidak susah kita dan juga satu lagi penegasan itu. Ini ini pun satu perkara yang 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 sangat penting ini. Tapi Bila dimainkan-mainkan oleh orang politik dia akhirnya gitulah. hati eh, macam dan imej Islam kita dapat pulihkan dan sebagainya bukan. Saya minta belajar daripada Qatar. Saya, saya sebuah negara kecil yang berjaya mengubah imej maksiat ini menjadi imej dakwah. Saya cukup kagum dan saya cukup teruja dan saya nak sangat melihat itu perkara per per itu berlaku. Uh, uh, di, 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 seluruh dunia. Terima kasih. Okey, baik. Terima kasih kepada Prof. Dr. Ridwanti yang mana beliau menekankan soal language barrier ni. Maksudnya ada uh, orang kata halangan dan sudut bahasa jika kita ingin berdakwah kepada masyarakat Cina. Dia ada dua perkara sama ada kita perlu menggunakan bahasa Cina untuk berdakwah kepada mereka dan kedua dia adalah melalui uh, will kuasa yang boleh mengubah polisi-polisi besar yang boleh kita bercakap di atas satu laras bahasa yang sama. Baik, insya-Allah kita kepada sesi terakhir yakni a uh, kita buka kepada sesi soal jawab. Mungkin uh, ada dua atau tiga soalan untuk kita lontarkan kepada ahli panel, silakan jika ada. Bagi tahu nama dari agensi atau NGO mana dan juga uh, soalan dituju kepada siapa. Silakan. Okey uh, bismillahirrahmanirrahim uh, saya Amirul uh, Amirul Ashraf daripada Perspective of Wisdom uh, rakan penganjur uh, untuk uh, program fiqh berurusan dengan non muslim uh, saya nak bertanya tentang satu soalan sebelum tu saya nak nak clarify sikit satu benda okey kita bercakap tentang uh, berurusan dengan non muslim tapi saya rasa ada satu blind spot yang bila kita bercakap tentang fiqh berurusan dengan non muslim ada satu blind spot yang tidak disentuh iaitu tentang non-muslim yang tidak lagi beragama become less religious disebabkan faktor modernisasi dan juga sekularisasi. Dan saya melihat golongan non-muslim yang sebegini sebenarnya apabila kita bercakap tentang penghinaan kepada agama, saya percaya sebenarnya bukan golongan yang pergi ke kuil ataupun pergi ke wat ataupun pergi ke gereja yang aktif dalam menghina agama ni. Uh, tetapi daripada golongan yang sekular. Golongan yang Uh, dia anggap aku dah tinggalkan uh, agama bapak aku maaf saya guna bahasa yang agak kasar tapi ini menggambarkan pemikiran yang realiti yang berlaku sebenarnya aku dah tinggalkan bapak uh, agama bapak aku yang aku anggap benda tu merapu dan aku takkan anggap agama Islam yang engkau anut muslim orang muslim di Malaysia yang aku kena hormat okey saya nampak ini pemikiran yang sebenarnya uh, menjangkiti sebahagian uh, yang berada dalam kalangan sebahagian orang muslim yang realiti yang berlaku yang kadang-kadang kita jarang bincang sedangkan ini adalah realiti. Jadi saya mohon komen daripada uh, ahli panel uh, Ustaz Ahmad Fawaz tentang realiti ni macam mana uh, untuk berinteraksi dan adakah ini satu benda yang sihat? Adakah dengan dia menjadi less religious itu lebih bagus kepada masyarakat muslim ataupun dia menjadi uh, dia kekal sebagai uh, non muslim yang religious? kuat berpegang dengan agama dia, itu lebih baik pada kita. Mohon komen daripada uh, ahli panel. Uh, baik, kita pergi kumpul soalan dulu. Kita soalan kedua daripada Ustaz Adli. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adli Muhammad Sa'ad daripada Pertubuhan Al-Khadim. Okey, tadi uh, Ustaz Fawaz tapi boleh jawab semua lah. Kan bagi Ustaz Fawaz seorang je, ya, tak adil pula. Okay. Boleh, boleh. Okey, <laughs> Jadi pasal uh, highlight berkenaan masalah ta'ayush Bersama orang-orang uh, bukan Islam atau belum lagi Islam uh, ya, Memang kita setuju pada sudut pembentangan dari pagi tadi sampai sekarang lah uh, Semua yang dibentangkan jelas Untuk mendidik umat Islam kita ni menjadi lebih adil, lebih saksama Dan memang sebenarnya kita dah beramal macam tu Umat Muslim, macam yang disebutkan oleh Datuk Mufti kita Sebab dalam pengampungan orang Islam, seorang bukan Islam boleh Buka kedai dan tak ada sebarang penindasan dibuat kepada mereka Menunjukkan bahawa kita Muslim dah beramal Jadi persoalan dia macam Apa yang dilontarkan tentang uh, Berlaku adil dan sebagainya Macam mana benda ni nak sampai pada non-Muslim tadi Maklumat tentang perkara ni Untuk kita berlaku adil, kita dah ajar InsyaAllah umat Islam Kepada non-Muslim itu sendiri Macam mana kita nak Sampaikan maklumat tadi dan kebetulan Dr. Ridwan Uh, sebutkan berkenaan dengan tak sampai. Diorang tak buka Sok khabar, Melayu dan tak buka TV Melayu, uh, TV uh, perdana, macam ni dia nak tahu maklumat ni sampai satu. Yang kedua, tak masa saya tak niga eh. Ya. Uh, juga berkaitan dengan masalah uh, maqasid. Betul tarahum, ta'ayush, kita berikan apa lurah mahabbah. Itu cantik. Tapi masalah yang dalam Al-Quran Al Karim, seruan pertama ataupun maqasid pertama syariah adalah menjaga agama. Dan maka kita lihat dalam Quran Karim dalam surah Al-Baqarah 193 191. demikian juga surah al Baqarah 216 yang Ustaz sebutkan tadi kan. Yang sambungan dia adalah dalam ayat 191 akan nyatakan wal fitnatu asyaddu minal qatl dan dalam ayat 216 wal fitnatu akbaru minal qatl. Yang ayat fitnah tu maksud dia adalah kufur. Memang betul kita tak suka peperangan dan sebagainya. Tapi kufur itu adalah lebih besar daripada segala apa pertentangan yang berlaku. Sebab kalau dia kata orang tu kekal sebagai seorang kafir, itu lebih bahaya ke atas dia banding yang lain. Rahmat yang Islam bawa bukan hanya setakat orang nampak kita baik. Tapi rahmat yang Islam bawa adalah orang yang bukan Islam tu diselamatkan dari api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Semua suran para ambiya, semua suran para anbiya. Semua surah para anbiya yang datang adalah Allah ta'budu illallah dan macam juga Allah Taala sebut dalam Quran untuk kita jumpa dengan orang yang bukan ahli kitab. Ta'alu ila kalimatin Sawa'in bayna bayna ku. Mari kita berada satu kalimah. Sama di antara kami dan kamu. Allah tak budu. Allah nak budak. Illa Allah. Jangan kita sembah kecuali Allah Ta'ala. Ini semua seruan semua para ambia. Dan Nabi utuskan pendakwah baginda. Yang mula-mula diajarkan kepada pendakwah tadi. Udu'uhum ila syahadati Allah ila Allah wa anni Rasulullah. So jadi memang kita kata berbab berkenaan kehidupan bersama tadi yang kita belajar hari ini Alhamdulillah. Dan nah, sangat sangat berapa, berbesar dan seronok untuk kita belajar. Tapi tajuk asal kita adalah masalah macam mana kita nak makasih pertama. Menjaga dan memastikan agama itu terus tersebar. Dan kita takkan paksa. Cuma masalah macam mana kita nak berteruskan. Dan the gap bahasa dah timbul dah. Dan apa lagi patut kita buat. Okay? Uh, Wallahualam. Okey, baik. Soalan terakhir daripada... Okey. Silakan tu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Amin Yen Abdullah. Uh, my question is to Professor, uh, Professor, Professor Ridwan T. Regarding what you talk about the uh, online and all this, I feel I, I, I heard a lot about you talking about this. I feel that it's not right. Because this is a very small thing, it's a minor thing. It just pushes the Chinese away from you. It, it seems very extremist. So, online has nothing to do with religion, Tanglong nothing to do with religion. So why we should we talk about this in the public like this? It hurt them. So I hope that in the next time when you talk about this, you don't talk about this. It's not important. You Just push the Chinese away. I myself was a Muslim, but I feel ashamed of this. So I'm sorry to to ask you these questions. Okay, bye Thank bye. Thank you very much. Okay, minta the permanent. Inshallah, kita bagi kepada Ustaz Mak Fawaz untuk jawab dulu soalan dua soalan nanti. Fadal. <laughs> soalan. soalan yang pertama berkenaan dengan apa tadi apa berkenaan dengan antara non muslim yang beragama dengan Ah ya ya itu sebenarnya dalam Qaradawi menguraikan orang yang etis yang tidak ada agama ni dia dia, dia, dia sangat berbahaya dan dia tidak boleh dimasukkan dalam agama sebab etis ni adalah anti kepada agama. Tetapi sebagai hak muatana Sebab tu ada sebagian pemikir dia kata itu agama Tapi sebenarnya yang tidak beragama tu memang sangat-sangat bahaya Tapi sebenarnya fitrah hanya nak beragama Saya sebutkan satu kisah seorang Mesir Dia keluar daripada agama Islam dan dia jadi etis dia kata So dia buat satu ceramah di Perancis Ini disebut oleh Syekh Ardawi dalam ceramahnya bahawa agama ni fitrah Jadi bila uh, orang Perancis tak percaya dia ni keluar Islam sebab Mesir ni kekuatan Islam tu macam mana pun dia tak semayang pun dia hafal Quran jadi bila dia nak buktikan dia etis dia kata wallahi saya etis jadi semua berkat gelak sebab dia sebut wallahi kalau, <laughs> kalau dia tidak beragama sudah tentu dia tidak sebut dengan nama Allah jadi ini satu konfis, baik etis konfis. Saya pun pernah berdialog dengan etis sebab mereka rasa ada yang baik sebenarnya. Etis yang dia pengacara TV dulu, dia Chinese, dia keluar daripada agama. Sebab dia rasa tidak terikat. Dan bagi saya dialog pintunya sebab eh, yang pertama kita tidak kita tidak itiraf kewujudan etis dari sudut dia termasuk dalam anutan agama. Tapi yang kedua sebagai rakyat kita itiraflah itu sebagai hak mereka. Dan kita perlu membahagikan yang dikatakan mizan-mizan kedaulatan dan mizan segi akidah segi akidah teologi kita tidak itiraf mereka sebab eh, agama ini adalah mutadayyinun bil fitrah. Bahkan Dr. Abdul Darras seorang pakar falsafah menyatakan al insan mutadayyinun bit -tabak. dan Dr. Qaradawi bila dia tulis satu buku uh, Adid Ad fi Asr al-Ilmi Agama di zaman sains Menyebutkan setiap zaman mesti ada Tuhan Mesti ada orang Mesti ada orang yang paling kurang dia ambil kurma Dia jadikan Tuhan Tetapi tak, uh, setiap zaman tak semestinya ada sains Jadi agama ini ada satu tuntutan fitrah Dan macam mana pun kita akan tersebut Allah God bila kawan tobang bergerak sikit, oh my god Jadi <tid> automatically Sebab dia adalah tarikan Ini yang saya yakin bahawa Kita perlu menyedarkan kepada semua masyarakat Anas Supaya mesti beragama Kerana agama dia ada guideline Mana-mana agama sudah tentu ada kepercayaan Dan yang tidak ada agama ni Dia akan mendatangkan masalah Seperti yang disebutkan oleh sahabat kita Berkenaan dengan Ustaz Adli Saya yakin uh, apa nama dia Uh, soalan ini sangat saya rasa boleh buat satu uh, paper khas. Saya ucap terima kasih sebenarnya penulisan yang banyak kami tulis semua soalan-soalan macam ni. Daripada soalan inilah yang dikatakan soalan ini 3, 90% ilmu. Uh, kalau tak ada soalan macam ni kita tidak mendalami. Jadi isu yang kita katakan ayat-ayat Al-Quran yang menunjukkan kepada uh, apa uh, kita dengan orang bukan Islam dan kita sebutkan tadi Mahabbah uh, dan juga kita katakan adakah Uh, mahabbah ini boleh menafikan sebenarnya mahabbah ini dia adalah af'al qalbiyah dan iqtirariyah yang tidak ada hukum taklifi melainkan bila ada tindakan maknanya bila kita sayang orang bukan Islam itu adalah af'al tabiiyah yang dimaafkan tak ada masalah maknanya kita menyebarkan risalah rahmah kerana ia merupakan bahasa yang boleh mendekatkan kita tetapi tidak menafikan dakwah. Tidak menafikan kita boleh menyebarkan dari salah kebenaran sebab kita di samping mengajar kasih sayang kita mengajar manusia tentang fakta. Sebab itu Qaradawi dia mengarang satu kitab yang bertajuk An-Nas wal Haq. Di samping kita menyuruh kepada kasih sayang tapi menyuruh kepada kebaikan. Dan ahli falsafah sepakat tiga perkara yang kita kena ajar. Kebenaran, kecantikan dan kebaikan. Semua ahli falsafah uh, sedemikian. Jadi apa yang kita terangkan pada hari ini tidak bercanggah dengan apa yang disebut oleh Al-Quran untuk menjaga maqasid agama. Tapi maqasid agama juga automatically secara tazamuniyah kita mesti menjaga hubungan kita dengan orang bukan Islam. Nah, di situlah akan terjaganya agama kita. Sebab itu saya pun tak suka kalimah bila kita sebut jaga agama, jaga agama lain. Tetapi secara dalalah iltizam, secara logikanya Mesti kita menjaga perpaduan kita dan seumpama dengannya tanpa menghalang penyebaran kerana penyebaran ini adalah mizan dakwah yang kita bincangkan tadi mizan taayush di sana ada pelbagai mizan mizan dakwah mizan taayush yang memerlukan kepada bahasa kasih sayang mizan dakwah memerlukan kepada fakta kepada hikmah dan uh, di antara mereka tidak akan uh, bercanggah berlaku kontradik sebab kehidupan kita ni dah ada banyak mizan bila kita berbincang tentang kekerasan, kita ada mizan peperangan. Bila kita bincangkan tentang mahabbah, mizan kita ta'ayush. Bila kita bincang mizan kita tentang dakwah, mizan kita adalah jidal, dakwah, hikmah dan seumpama dengannya. Dan insya Allah dengan cara fiqhul mizan ini, saya yakin kita mampu untuk merapatkan dan sampai kita membawa kepada kebenaran yang kita inginkan. Sebab manusia, pelbagai agama bila sampai kebenaran kepadanya, tara ayunahum tafidu dami mimma arafu min al-haq itu hakikat seorang insan wallahu taala ala wa alam saya terima kasih kepada ustaz uh, kedua-duanya okey baik uh, saya kita di akhir program saya minta untuk dua panel Bagi lagi untuk menggulungkan apa yang kita uh, bincangkan pada hari ini dan apa yang boleh kita simpulkan untuk dibawa balik insyaallah jadi saya bagi serah kepada Dr. Datuk Dr. Daniel untuk menggulung dua minit Dr. Silakan. Ya, kalau ada satu produk barangan, kena ada salesman, saleswoman yang mampu menerangkan kehebatan produk itu. Bagaimana dengan produk yang bernama Islam? 1,400 tahun bertahan di dunia. Semakin lama semakin berkembang. Tanpa Twitter sebelum ini, tanpa Instagram, tanpa Facebook, tapi Islam tanpa semua itu terus berkembang. Maka dia memerlukan salesman dan saleswoman. Dan siapakah yang akan memperkenalkan produk hebat nama Islam ini? Kita. Sebab itu pada hari ini saya nak mencadangkan tarbiyah kepada setiap insan muslim dan muslimah. Tarbiyah yang memahamkan dia tentang Islam yang sebenarnya berakhlak mulia, menghayati amal soleh. Penjuru dia kita harapkan menjadi kekuatan dakwah sama ada dia berada di kampung, di bandar, di ulu, di hilir, di mana saja dia adalah benteng dakwah yang bercakap dengan suara amal, bercakap dengan suara mulut tapi hujahnya mantap. Dan ini kalau nak kita hasilkan memerlukan pendidikan dari bawah, dari rumah, dari sekolah pendidikan yang mantap. Tidak hanya selibusnya sekadar itu tapi selibusnya perlu lebih luas tapi dia bermula mesti dengan selibus yang boleh diamalkan dibawa di rumah dan ini sekaligus kita mengangkat apa yang pernah Khalifah Umar bin Khattab sebutkan Nahnu qaumun aazzallahu bil Islam fahma ma fatarinil izzati bighoiri ma aazzallahu bih aazzallanlah kita ini golongan kata Umar Al Khattab radhiyallahu an kita ini golongan yang mana Allah telah muliakan kita dengan Islam. Kita ni mulia sebab Islam. Cina, Melayu sebagainya. Tapi akhirnya kita mulia bukan sebab bangsa kita. Bukan sebab keturunan kita. Tapi sebab Islam yang Allah datangkan dengan perantaraan Nabi SAW. Kita ni mulia kata Umar dengan Islam. Tapi bila kita mencari kemuliaan lain daripada Islam, azlan Allah Allah akan timpakan kehinaan pada kita. Maka hari ini Malaysia kena angkat kemuliaan disuluh oleh Islam. Bukan kemuliaan berdasarkan bangsa Melayu mu, berdasarkan partimu, berdasarkan warna kulitmu, bukan tetapi disuluh oleh Islam. Kita mulia dengan Islam dan bila setiap orang Islam muslimah di Malaysia dia bawa kemuliaan Islam di sudut fikrah, kefahaman, di sudut amalan dialah suara dakwah di setiap penjuru. Datanglah Buddhis kah? ataupun yang soalan tadi dia sekular sebagainya. Tapi kita ada pendakwah dalam setiap orang bukan mestinya ulama. Dan akhirnya Islam yang rahmah yang ustaz sebutkan tadi dia sebar. Jeffrey Lang di Kansas, Amerika. Fakal matematik. Asalnya Kristian. Kemudian jadi etis. Tolak semua agama. Tolak semua Tuhan. Profesor Jeffrey Lang. Fakal matematik. Etis. Kemudian satu ketika, dia nak mencabar Quran. Dia pembeli Quran terjemahan bahasa Inggeris. Dia baca bukan nak kepada iman. Dia nak cari kesilapan. Tapi akhirnya dia mengucap dua kalimah syahadah. Dia tulis buku. Dia tulis buku. Cari buku karangan Profesor Jeffrey Lang. Pakar matematik a scientist pada ketika yang sama etis tolak agama. Tapi dengan Quran dia nampak kebenaran. Islam cantik. Islam rahmah. Islam lengkap. Tetapi yang telah menghuduhkan Islam kita. Rata-ratanya kita salesman yang gagal. Umat Islam secara umum, penjual produk Islam yang gagal. Mengapa kita gagal? Bukan 100%, 100 gagal. Tapi, secara umumnya, macam Profesor sebut, seluruh orang masuk Islam. Seluruh. Ada banyak puncanya. Tapi antara sebabnya, kita bukan contoh yang baik di penjuru kita. Kita berkelahi sama kita. Atas pun berkelahi. Bawah pun berkelahi. Cara faham Islam begitu begini. Orang non-Muslim dia bukan faham metodologi. Dia tengok, you are berkelahi. Hampa pun berkelahi. Kemudian hampa sebut pada kami rahmah. Hampa pun tak ada rahmah. Kita spoil everything. We are very bad salesman of Islam. Ini kita kena ubah. Didik balik bagi betul. Dari bawah. Bukan sekadar un and on. Bukan sekadar innalazi baca bagi sedap. Bagi setiap semua kefahaman akhlak semua. Setiap orang adalah benteng Islam di Malaysia. InsyaAllah. Baik, pada Prof untuk Amir. Baik, Dr. sebagai penghujungnya. Sedara-sedari, kita boleh bersetuju untuk tidak bersetuju. We can agree to disagree. Eh? Tapi sedara tidak boleh menghalang saya untuk terus bercakap dan saya akan terus bercakap dalam lingkungan kebebasan bercakap yang dibenarkan dalam perlembagaan. Saudara baca tak dasar dasar kebudayaan kebangsaan. Ni cakap pasal dasar pula. Dasar kebudayaan kebangsaan selepas peristiwa 13 Mei 1969. Kerajaan telah telah menggubal satu dasar yang bernama dasar kebudayaan kebangsaan yang saya fikir Dasar ini sangat bertepatan dengan fekah berurusan dengan non-Muslim dalam konteks negara kita. Baik. Dia kata, dalam sebarang pertunjukan kebudayaan, pertama, dia kata, bukan? Ya, asasnya, budaya orang asal, dia kata, mesti menjadi asas. Kedua, budaya bangsa-bangsa lain tidak dinafikan. Dan yang ketiga, Islam menjadi panduan dalam budaya tersebut. You baca tak budaya sebegini? Saya bercakap pada awal tadi, ada saya kata saya tolak tanglung. Ada saya cakap saya tolak tanglung. Sebab itu kalau you, if you don't understand what, what I'm trying to say, mana dia tadi? Orang tadi. Hilang dah. Ah, oh, balik dah. Ah, oh, balik dah. Ya, yeah? marah-marah kita dia balik. Ya, yeah? kalau tak faham apa yang ini yang masalah kita, saya kata bare bahasa tadi. Apabila bahasa Melayu tidak dapat difahami, saya pada awal tadi, saya tidak pernah tolak. Kalau saya tolak bangsa saya, saya tolak kejadian Allah. Kalau saya tolak bahasa saya, saya tolak bahasa keturunan saya. Kalau saya tolak bangsa saya, saya tolak mak bapa saya. Yang melahirkan saya. Bukan. Tapi saya kata, saya sebut pada awak saya tidak pernah tolak tanglok lampu simbol pagoda aku nak buat masjid. Saya antara bila kami tubuhkan Persatuan Cina Muslim Malaysia, saya orang pertama yang tubuh persatuan ini. Kita yang perjuangkan kenapa perlunya ada masjid berseni bina kanji Cina. Kita perjuangkan tu. Ya. Saya nak sebutkan kepada saudara-saudari kan supaya kita jelas dalam dalam soal saya tidak tolak, tapi saya sebut tadi Jangan jadikan Malaysia bila tiba raya Cina dia jadi macam negara Cina. Bila tiba Christmas dia jadi macam negara negara negara, negara barat menjadi Amerika. Bila tiba dia Pavali dia akan jadi macam negara in India. Negara ini ada asal usul dan identiti dia. Sebab itu cuba tengok dalam perlembagaan kemana, ke, kenapa ada Islam itu. You must understand what is equality dan what is equity. Apa dia keadilan, apa dia persamaan. Keadilan is not fair and square, but to put the right thing at the proper place. You must understand this. Itu disebut sebagai equity. Kan? saya saya tak sukalah you tanya soalan you kena dengar jangan lari dia tanya soalan hentam saya lari <tid> tak lah, tak boleh begitu kan <tid> cuma saya saya minta apa tu uh, itu yang saya bukan saja saya sebut itu saya saya kata saya sebut tadi jelas kan saya tidak halang orang nak makan babi nak makan apa kan tapi jangan ternak babi. Ah, oh, itu kan apa tu? Sehingga babi lebih banyak daripada lembu <laughs> Sebab pemakan babi tak ramai. Saya saya sebut banyak kali dah. Dan jangan dan saya selalu sebut mungkin Datuk dia, dia marah kan. Saya kata kalau nak ternak babi jangan ternak di kawasan pemakan Melayu. Ternak di kawasan pemakan babi. Faham tak? Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian. Kalau perkara sebegini tidak boleh difahami. Dah, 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 biar tak apa kan? Tak apa, tak apa, tak apa. Itu saya kata kita kena ada diskusi macam ni. Walaupun sudah terlambat. Pada saya sudah terlambat lah. Kan? Lebih pada 65 tahun merdeka. Kita masih lagi. Benda asas dalam perlembagaan. Seperti bahasa pun kita gagal ya untuk melaksanakannya dan sebagainya sehingga hingga kini timbul masalah dan demi masalah dan tak apalah kalau Ustaz saudara tak apa tak suka pada saya betul lah apa yang profesor tio kok siong sebutkan kat malaysia ni tiga cina yang orang sangat marah bukan profesor Kim dia mati dah dia ni bukan islam tuan saya nak sebut last nak last dia dia meninggal saya pergi Profesor Kuke Kim ni sebab dia seorang yang bercakap benar dan dia seorang sejawat sejarawan dan saya banyak belajar dengan dia. Patutnya kalau ikut agama saya tidak perlu bersetuju dengan Kuke Kim. Bukan, bukan bukan, tapi fakta kebenaran tetap kebenaran. Ya. Eh? Bila dia meninggal, saya pergi ziarah dia. Saya tengok dalam internet, satu orang bukan Islam, jina kutuk kematian dia ketika itu. Apa salah dengan mendiang ini? Dia hanya bercakap benar sebagai seorang sejarawan. Sama juga Profesor Tuk, Tio Kok Siong. Dia pun tak Islam. Tapi saudara boleh tengok peramai orang benci dengan dia dan sebagainya. Hari ini tiba keliran saya pula. Tak apalah saudara nak kata saya tak betul kutuk saya. I'm okay with that. Even I'm already immune with that. You cannot stop me to stay. Ya? Saya akan terus bercakap tuan-tuan. Dan saya akan terus bercakap demi untuk negara ini. Ya, yang berbilang kaum ini. Kalau kita tak settle benda-benda sebegini, kita akan terus mendahapi masalah demi masalah. Tengok. Di Brunei, sebab itu belajar pada Brunei. Brunei pun tidak kurangnya ramai orang bukan Islam, betul tak? Tapi dia meletakkan identiti Brunei itu mesti Melayu Islam beraja. Mesti meletakkan jangan sampai tenggelam Melayu Islam beraja. Ini Brunei ini, Brunei. Dia kata orang Cina nak tembok raya tak ada masalah, nak gantung tanglung tak ada masalah, tapi gantung di tempat engkau. Di kawasan-kawasan yang kau ramai. Tetapi jangan tukar Brunei ini bila tiba rayanya sampai orang tak tahu ini negara Brunei Darussalam. Salah. Sedar boleh dapat tangkap apa yang saya cakap ni saya bukan nak jadi hero ke bukan nak menjadi jagoh dan sebagainya tak ada tak langsung tak ada niat ketika itu saya, saya ni Datuk last sekali lah kalau nak kata saya ni in, apa tu dengan Islam ni kalau nak ikut dari segi sejarahnya sebab saya lahir di kampung Melayu bapa saya satu-satunya orang Cina yang berniaga di kampung Melayu kalau nak bermusuh dengan Melayu Islam ni saya lah orang pertamanya sebab orang Melayu lah berhutang tak bayar orang Melayu yang mengendak kakak saya mandi orang Melayu yang cu yang curi-coli kakak saya, yang curi seluar dalam seluar dalam dia dan sebagainya. Sayalah akan paling, paling akan lawan tak kamu suci Islam ni. Sebab persepsi negatif tu saya dapat sejak saya lahir lagi di kampung Melayu bapa saya seorang peniaga. Tetapi ya. ke kenapa kami boleh hidup kaya raya dalam sebuah kampung Melayu? Tetapi sifat anti-Islam kami terlampau kuat dalam keluarga. Kalau saya bercakap gini nanti dia, orang kata pula, oh saya ni oh cerita buruk pasal keluarga ya. Oh gitu pula. Bukan, saya tidak begitu. Tapi ke kenapa dia jadi macam ini? Kenapa persepsi saya, apa, pandangan saya terhadap Islam dan Melayu itu makin begitu huduh sekali. Nasib baiklah Ridwan T ini, dia belajar agama daripada kecil lagi. Duduk dalam kelas belajar agama. Kalau tidak tak bersunat dia sehingga ke hari ni. Oh itu cerita terima kasih banyaklah apa tu. Apa tu. Tak faham kita tahu. Okey baik terima kasih kepada semua panel beri kata tepukan yang tuan. Maka kita telah uh, berakhirlah program kita pada hari ini. Dan saya uh, bersama dengan uh, pihak pengajur ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada para hadirin semua Dan tidak lupa juga kepada semua dif-dif dif, uh, dan juga rakan-rakan pengajur daripada Jabatan Mufti Perlis Dan juga Majlis Agama Islam Adat Istiadat Melayu Perlis Dan juga rakan-rakan di Perlis Center of Wisdom InsyaAllah kita akan ada banyak lagi program-program wacana-wacana yang bakal datang Yang memerlukan juga uh, kehadiran dan mengalu-alukan uh, kehadiran rakan-rakan dari Papua dan tuan-tuan dan puan untuk memeriahkan program kita akan datang insya-Allah. Jadi saya akan serahkan majlis ini kepada tuan pengerusi majlis. Wabillahi taufiq wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah demikian tadi perjalanan forum kita berkaitan dengan fiqh berinteraksi dengan non-muslim.